Kepada Jabatan kita dan juga kepada Puan Alright, topik kita ini kita akan kawal Itu pun introduction Bila bercakap mengenai IOT ni sebenarnya Dia adalah satu pillars daripada 9 pillars of IR 4.0 Jadi IOT ni sangat penting Dia adalah pasak, dia adalah core Kepada IR 4.0 Okay Ada suara dengar tadi? Alright Ha, betul lah dekat sini tak boleh basikal. Tapi orang kata apa? Kita boleh berusaha untuk mengurangkan. Ha, yang mana nanti saya akan terangkan. Macam mana IOT ada kaitan dengan uh, pollution ataupun uh, udara. Yang saya akan tunjukkan nanti. Right? Uh, saya, okay. Uh, bila kita kata mengenai IOT. Kita kena tahu tau. Uh, sejarah dulu. Definisi dulu. So dia term ni sebenarnya daripada uh, tokoh ni lah. Seorang... Uh, pakar dalam bidang telematik data ni, nama dia Kevin Ashton ni so dia gunakan term IOT ni untuk bercakap mengenai uh, network antara physical object berkaitan dengan uh, television, gadget-gadget ketika itu dan kemudian menjadi popular uh, setelah dibuat satu research di, di sebuah universiti lah, kat USA, MIT dekat, dekat, uh, dekat seluruh dunia bila kita bercakap mengenai IR 4.0 ataupun 4.0 dia dekat setiap negara dia ada dia ada dia punya brand yang tersendiri. Kalau dekat dekat USA dia panggil industrial uh, internet industrial uh, industrial IoT. Kalau di China made in China. Kalau di Malaysia kita tukar kepada industry forward. Kalau di Germany pioneer kepada Industri 4.0 zero, mereka gunakan nama Industri zero dan ini bermula pada tahun 2011 kalau untuk uh, untuk Industri IoT tu terlalu lebih awal lagi uh, bermula daripada MIT di USA lah jadi saya akan banyak sharing sebenarnya berapa use cases dekat USA yang mana lepas ni pihak jabatan sekitar boleh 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 lihat ini adalah benda-benda yang kita boleh bangunkan bersama bersama dengan kami dalam dalam sebagai orang community industry player dalam bidang IoT, sektor IoT dan juga sektor AI 40. Jadi pada tahun 2010, kalau tengok IoT sekitar benda ini. Zaman-zaman inilah zaman-zaman uh, 10 tahun yang lepas. Dia dah dah start ke arah jam yang dikaitkan. Ni kalau kat overseas kat Malaysia mungkin tak sampai lagi jauh sikit lagi lah uh, Berkaitan dengan workplace, uh, berkaitan dengan uh, rumah Alatan-alatan uh, oven, cell kita kan Ini tahun 2010 Masih lagi kapasiti banyak dekat uh, Home appliances Tetapi kemudian pada tahun 2020 Dah berkembang sampai ke tahap segala benda Sampai ke toilet, sampai ke mangkuk jamban Kalau kat Japan tu uh, Cara kita nak commute Cara kita nak bergerak Kita nak berjalan Kita nak menggunakan kenderaan Kita berhibur-berhibur uh, Dan juga kita menggunakan alatan rumah Uh, sehinggalah Kalau sebenarnya ramai yang tak tahu Kekuatan IOT ni adalah pada IIOT Industrial IOT Yang mana dia melibatkan Smart manufacturing uh, Melibatkan smart city dan sebagainya lah So dikembangkan Sebelum uh, tahun kemudian eh, uh, Untuk Apa kata, kata yang saya sebut tadi lah Dalam raja berdampak. Okay semua boleh nampak eh Semua so, masih ikut Kalau ikut boleh kata boleh Okay type lah dekat uh, Dekat inbox Alright Okay okay nampak Alright Alright. Kita santai tapi kita akan bagi banyak info-info yang pack dalam masa 2 jam yang singkat ni saya cuba buat yang terbaik untuk uh, menceritakan uh, banyak aspek. Sebab untuk pertahuan semua, bila bercakap IT ni dia terlalu besar. Jadi hari ni saya memang fokuskan banyak kepada use cases, application sedangkan kalau kita nak bincang pasal IoT dia akan ada tiga tiga aspek yang tuan-tuan, puan-puan kena faham. Dia melibatkan uh, konsep, dia melibatkan application, konsep dia ada lebih kurang 20-30 modul nak dipecahkan lagi Kemudian kepada application, uh, ikut kepada industri Dan akhirnya adalah kepada, uh, dipanggil uh, technical technicalities Yang mana uh, itu akan lebih detail Sebab hari ini saya difahamkan ada pelbagai background, ada yang bahagian management, ada yang bahagian finance Ada yang memang engineer yang dah terlibat, yang dah biasa dengan SCADA, PLC semua tu jadi saya meletakkan presentation hari ini menyeluruh Tetapi uh, boleh dikatakan kita cover dekat semua aspek Bila kita bercakap mengenai IOT, inilah tadi yang saya sebut tadi uh, Bila sekarang dia dah melibatkan uh, pelbagai services uh, Melibatkan organisasi, melibatkan diri kita sendiri, diri kita sendiri apa? Kereta yang kita guna memang ada attachment dengan IOT Uh, basikal kita kayu kan? Siapa sini yang ada hobi menaik basikal? Uh, kita cek dekat kita punya smartwatch. Kita tahu kita punya nadi kita, kita punya denyutan nadi, kita punya uh, apa tu, uh, kadar larian jauh, jarak kita dan sebagainya. Dan sekarang pun dah ada banyak gadget-gadget untuk kita menjaga, untuk kita mengawal anak-anak. Uh, mungkin dah ada ada pampers yang ada ada attachment dengan IoT. Yang mana kita boleh tahu kadar pampers tu sama ada lembab tak lembab basah tu kat overseas banyak uh, Pad monitoring letakkan macam alat pengesan di di leher binatang tu uh, Health fitness yang mana kita dah boleh pantau mak kita kat kampung melalui smart watch Sama ada kalau jantung dia tiba-tiba lemah Kita dapat satu record, kita boleh check, kita boleh check dan sebagainya, sukan dan sebagainya lah Dan uh, untuk organisasi pula kalau dekat dalam yang apa yang kami tengah bangunkan sebelum ni uh, di pihak kami kita sedang bangunkan uh, bangunan yang pertama eh yang ada di di di, uh, di Selangor di Shah Alam bangunan pertama yang betul-betul fully dipanggil fully IoT based ataupun yang relate dengan IR Zero lah uh, kita sedang bangunkan kemudian uh, home air conditioning uh, security dan ramai yang tak tahu sebenarnya mungkin dah tahu dah ATM mesti tu dah IoT sebenarnya. Betul tak? ATM machine, handphone kita itulah part of IoT. Apa? Dia melibatkan machine to machine, melibatkan machine to machine yang ada awan, cloud yang data itu disimpan di cloud dan data itu akan diterjemahkan dalam bentuk keputusan ataupun solusi kita buatlah. Kalau kalau kita guna handphone, handphone kita tu nak bayar, kita nak hantar duit, kita nak gunakan, kita nak buat e-commerce dan sebagainya, itu part of IoT handphone kita tu adalah IoT, iot device yang paling power yang kita ada sebenarnya kalau dekat rumah saya sendiri, dekat saya berjaya ni saya dekat saya berjaya lah, so kita berbangga lah nak mengatakan bahawa saya berjaya ni sepatutnya tempat yang paling power lah dari segi dari segi tech kan, sebab memang itu pun dasar ketika FHF saja-saja kan di rumah saya misalnya, kalau orang luar nak masuk dekat rumah saya kawasan condo saya Uh, perlu ada satu detection by uh, dekat dekat guard tu kita kena nampak terus dekat saya punya saya punya dekat saya punya rumah kita ada satu sistem yang mana kita boleh lah orang yang nak masuk nak masuk nanti guard akan pastikan betul tak orang ni orang yang dah masuk and then uh, sistem uh, uh, sistem aircon sistem kawalan uh, lampu semua menggunakan app sajalah dengan pun saya uh, Okay okey seterusnya dan ia melibatkan empat elemen ni Bagaimana tadi saya sebut tadi device to device, yang mana kita ada back end dekat communication, yang itulah tadi yang saya sebut tadi tu data cloud dan juga kita ada data storing tadi untuk analisis untuk membuat decision, kemudian akan digunakan machine learning AI untuk membuat keputusan. Sebab itulah kalau tuan-tuan selalu tak nampak, selalu tak terfikir betul ke? ah uh, dipanggil teknologi ni akan membuat akan mengurangkan kerja membuang pekerja dahlah sekarang ni musim PKP kan dahlah sekarang ni musim PKP tak habis-habis jadi kita pun kerja dah banyak orang dah banyak hilang kerja dan sebagainya kan nak hilangkan kerja lagi mulai. tak tak sebenarnya sebenarnya penggunaan IoT ke penggunaan industri 40 ni teknologi ni Ia adalah untuk mengurangkan beban dan juga menaikkan productivity dan mengurangkan menaikkan effectiveness dalam kerja kita dah hasil kerja. Sebab itulah kalau pasal dulu-dulu 10 tahun lepas jarang kita dengar pasal uh, T ni sangat dominan betul tak? Bila dah ada Grab misalnya, bila dah ada Uber, taksi masih ada. Tetapi sama ada taksi tu nak upgrade diri mereka kepada teknologi dan menambahkan produktiviti, menambahkan hasil, memudahkan untuk mendapatkan customer. Jadi banyak je teksi yang upgrade diri mereka menggunakan apps. Sama lah kita kat sini, kalau gerak kerja kita masih lagi manually, masih lagi tak produktif, kita memang akan pupus secara tidak langsung. Tapi bila kita menggunakan teknologi, kita tambahkan ilmu macam hari ini, apa yang saya ucapkan taniah kepada jantan Anas kita, apa yang jantan Anas kita buat ni sebenarnya you guys akan tambahkan knowledge dan upgrade kepakaran kelebihan dia ialah reskill upskill yang bagus untuk staff untuk kakitangan jabatan Okey. dan akhirnya, tadi lah yang terakhir tu macam mana kita nak monetizingkan uh, operational saya difahamkan, alam sekitar pun, jabatan alam sekitar pun dah ada data center untuk mengawal kaji-kaji uh, cuaca dan sebagainya kan engineer-engineer jabatan alam sekitar pun memang saya yakin dah ada kepakaran tu tetapi mungkin dekat part IOT tu yang agak tricky yang mana IoT tu nanti kalau kita boleh upgrade, Masya Allah Memang powerful lah dan kita boleh upgrade satu next level Dalam kita monitoring persekitaran kita dengan lebih baik Saya meletakkan benchmark level IoT alam sekitar ni saya letak dekat saya berjaya Kalau saya berjaya pun masih lagi tak sampai tahap yang sepatutnya Maka saya melihat tempat lain tu banyak lagi yang kita boleh buat penambahbaikan. Dan penambahbaikan ni akan memberikan prestige, memberikan satu bentuk KPI kejayaan kepada jabatan-jabatan yang terlibatlah terutamanya alam sekitar. Kalau kita boleh upgrade teknologi dan menaikkan efisiensi dalam kita menguruskan alam sekitar dan menaikkan elemen teknologi yang saya akan betangkan nanti. Alright. So, bila kita kata mengenai teknologi IoT, kita akan melibatkan enablement yang melibatkan seperti yang saya tunjukkan inilah uh, penggunaan data. Ini yang lepas-lepas yang lama punya. Ada sensor kan, uh, wireless coverage, uh, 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 smartphone, penggunaan internet yang penting, bandwidth. Dan ini antara teknologi yang akan menaikkan taraf IOT. Sampai sekarang sangat penting dan dari semasa ke semasa kalau kita dah achieve 5G menyeluruh maka lebih mudah untuk kita menerapkan elemen IOT ke dalam jabatan right? Kita kita masih lagi dekat iteration lagi ni. Saya tak masuk lagi ni tau dekat alam sekitar lagi tapi saya nak bagi faham dulu sebab tuan-tuan puan-puan kena faham dulu macam mana IoT ni berfungsi. Apakah definisi IoT? Mungkin dah faham tapi tak clear. Sekarang kalau dah clear kita bagi bagi betul-betul detail dan kita akan masuk nanti dekat elemen-elemen uh, apa yang kita akan kaitkan dengan alam sekitar. Alright. Seterusnya. Seterusnya, Macam mana IoT ni berfungsi? Ha, tadi pun saya dah sebut, saya ulang balik. Dia semudah dia perlu ada device to device device atau device to device yang ada cloud ataupun server mechanism yang akan meng mengumpul data dan so far, Data-data eh, kita ni ada kat mana? Ha, itu ramai tak tahu. Kita sekarang ni kita ada masyarakatra kan. Saya cuma sebab gitahlah. Kita sayangnya kita tidak sekuat, kita tidak sehebat negara jiran kita Singapura uh, bila banyak data-data utama negara kita ni yang penting sebenarnya kita letak kita menggunakan AWS kita gunakan AWS uh, ataupun Microsoft dan data center tu banyak dekat Singapura termasuklah data-data kita yang yang private sebenarnya yang banyak dihantar ke sana lah sebab kita tidak ada kapasiti yang kuat untuk buat data center yang betul-betul powerful dan kita terpaksa bergantung pada vendor luar yang mana Bukan orang tempatan, sebab itulah bila kami menubuhkan Malaysia Industry Forward Association Menggunakan Industry Forward sebab Malaysia ni Kita punya branding adalah Industry Forward Kita, Industry Forward kita adalah Industry Forward, jadi kita menubuhkan Malaysia Industry Forward Association Yang mana kita membangunkan, cuba nak membangunkan producer nation Kepakaran-kepakaran -ke dalaman yang ada nanti saya tunjuk nanti Kita dah ada lokal dan kita boleh bangunkan mengikut spesifikasi Terutamanya menyebabkan data center lah Nah inilah dia punya flow dia lah. Framework secara umumnya ada gateway. So gateway ni nanti dia pergilah dekat Lorawan ke Lora kan. Kita ada macam Unify. Unify tu untuk net. Macam ha, itulah. So kita ada wifi kan. Kalau IOT dia ada dia punya aa, gateway dia sendiri lah. Di situ lah nanti kita boleh mengesan lah kalau context mobile apps. Contohnya yang menggunakan smartwatch. Ha, inilah tadi motion, temperature, cahaya, pressure dan sebagainya lah. Melibatkan sensor. Dan berita baik untuk sahabat-sahabat eh, di Jabatan Alam Sekitar. Saya pun adalah rakan Alam Sekitar. Aa, jangan yang saya berdaftar lagi eh, ya. dah lama eh, ya. tahun 2010 lagi, sama student lagi. Aa, kita dah ada teknologi, sensor ni, kita dah sebenarnya kita dah produce dekat Malaysia. Walaupun ada aa, transfer tech dan sebagainya. Dan dan teknologi tu kita boleh kembangkan, kita boleh jimatkan kos dan kita boleh labelkan sebagai local punya produk. Aa, contohnya nanti mungkin nanti kita boleh collaboration dengan alam sekitar macam mana kita lebat satu satu solution untuk memantau uh, waste management, pergerakan vehicle yang saya saya nak tunjuk sebagainya lah nanti selepas ni. Alright. Sedikit eh berkaitan dengan IoT dengan juga cloud computing. So ini antara dia punya framework tadi pun. Uh, protokol ni saya akan terangkan lebih detail lah mungkin kat ujung-ujung siaran kita pada hari ini. Uh, bagaimana adanya uh, uh, ini dia punya framework lah uh, uh, cloud computing ni penting yang mana di sinilah data-data itu disimpan, data-data itu akan dianalyze sebelum data-data itu akan disebarkan kepada gadget-gadget yang terlibat. Dan cabaran pada IOT adalah pada cloud computing ni. Sebab apa? Bila kita menguruskan devices yang banyak dan devices yang ada dekat dunia ni tuan-tuan, siapa boleh teka, siapa boleh teka berapa gadget devices yang ada sekarang ni dekat dunia? Tolong uh, jawab dekat, uh, dekat chat box. Berapa ada sesuanya? Ha, seorang pun tak nak try. Seorang boleh try. Seorang try. Okay. Okay. Untuk kita semua eh. Saya ada berita baik hari ini. Siapa yang yang saya nampak aktif, uh, siapa yang punya, banyak, uh, siapa yang memberikan saya banyak uh, orang kata apa kerjasama dekat inbox atau so, ataupun soalan, saya akan memberikan hadiah sebuah buku yang paling latest berkaitan dengan IOT uh, keluaran Cambridge University berharga 90 USD. Ha, saya nak bagi secara percuma kalau tuan-tuan aktif dan juga communicate dengan saya. Ha, itu hadiah saya kepada para peserta hanya peserta pada event ini saja. Sebab itu ada copyright kan. Jadi dia tujuan untuk tujuan untuk uh, tujuan untuk akademik dan pembelajaran. Saya akan hadiahkan buku tu. Kalau tuan-tuan boleh hadam buku setebal 400 pages tu, tuan-tuan boleh jadi pakar lah IoT insya Allah lah. Dengan syarat kena rebus sup, buat sup. Kena rebus buat sup minum. Lepas tu datang kelas-kelas training yang lebih detail lepas ni. Okay? Saya akan bagi nanti. Lepas ni. Alright. Okay? Uh, ini secara umumnya lah eh. Sebab kat sini saya faham ada yang engineer, ada yang bahagian finance, ada yang bahagian dekat management kan. Macam Puan Hafizah um, yang power lah kan. Dia dah buat pocket talk. Bukan senang tau nak buat pocket talk macam Puan Hafizah buat tu. Saya bukan jalan nak apple polishing dia. Bukan nak bodek dia sebab dia jemput saya hari ni kan. Tapi saya bagi tahu memang daripada the bottom from my heart. From bottom of my heart. Nak sebenarnya susahnya technicalities ni bukan ketika nak cerita technical. Saya kalau saya saya cerita-cerita directly, saya cerita apa itu kategori PLC, SCADA, SCADA uh, on the framework, mudah bagi saya nak terangkan tuan-tuan. Tapi yang susah untuk membuat the simple is difficult. Nak sim, si makin simple makin makin difficult. Jadi bila saya saya kagum bila saya tengok Puan Hafizah terangkan dalam masa 6 minit, uh, pocket talk tu sangat bagus sebab nak memudahkan technical punya information kepada para pendengar itu yang sukar. Jadi saya mohon maaf kalau saya terpaksa compress presentation hari ini kepada 2 jam dan saya cuba memudahkan dan saya minta maaf kepada kawan-kawan yang mengharapkan technical hari ini bukan technical presentation dia lebih kepada konsep, lebih kepada application yang berkaitan IoT dan alam sekitar. Alright? Betul. Okey, Syulil Shulizah jawab betul. Ah dia dah Google cepat-cepat di Google. 30 bilion. Maknanya lebih lebih ramai. Jadi saya akan bagi Shulizal. Ah jangan lupa, jangan lupa nanti WhatsApp saya. saya akan bagi Shulizal buku terbitan Cambridge berkaitan dengan IoT terbitan tahun tahun ni tau. Bukan latest. Alright. Okey nama-nama yang keluar ni saya ingat jangan kau saya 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 captured dan saya akan ingat dan saya akan bagi buku-buku yang best tu dekat nama-nama yang -nama hari ni. Okay. Alright. Seterusnya. Okay. Ini arkitektur dia. Post saya tak nak terang detail eh. Kepada kawan-kawan yang teknikal. Mohon maaf sekali lagi. Uh, mungkin tidak melepaskan expectation anda lah. Tidak melepasi expectation. Your expectation on the technicality. Tapi kita kena faham eh. Sebab dekat sini ada orang luar yang datang kan. Yang baru nak kenal. Jadi better saya buat secara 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 brief sajalah. So, ini tadi itulah architecture keseluruhan dalam IoT yang mana dia melibatkan analytics, melibatkan sistem, melibatkan gadget, melibatkan software, melibatkan hardware, melibatkan OT dan IT, operation technology, operation tech dan juga information tech. OT dan IT dan akhirnya nanti dia ke arah configuration. Akan datang anda semua nak buat coding dah tak payah lagi dah uh, belajar programming language kan? uh, programming language dia akan pergi ke arah configuration yang mana segalanya akan jadi mudah. Contoh dulu nampak website susah kan? Masa kita tahu tahun 2000 dulu kan? Tahun uh, saya tu sempat lah zaman-zaman IRC kan? Saya ni kira dah kira golongan tak taklah tua tapi golongan yang saya lahir tahun 82, dah umur 40. Jadi kita dapat rasa lah zaman-zaman uh, internet baru mula, IRC. So kita antara orang yang awal dengan social media. Jadi kita tahu zaman-zaman TCP IP semua tu kan. So zaman-zaman tu zaman-zaman yang susah, betul tak? Internet pun susah nak buat, nak buat website pun susah. Sekarang gunakan WordPress, anak kita pun dah boleh buat. Anak saya umur 4 tahun, 5 tahun, pandai cari kartun Doraemon, cari kartun Atroman, tapi tak pandai baca. Dia tak pandai baca. Macam mana dia cari? Macam mana dia type tu? Betul tak? Cuba tuan-tuan cuba, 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 Macam mana budak-budak kecil yang tak pandai 4 tahun, 5 tahun, yang 4 tahun tak pandai baca lagi tapi boleh cari bahan-bahan dekat YouTube. Ah, mereka gunakan VR, voice recognition kan gunakan Siri anak saya dia, dia try mak dia, iPhone kan dia guna Siri, baru budak-budak kecil nampak tak macam mana anak-anak kita adalah mereka ini sangat advance kalau kita tidak kalau kita kena lah, malu lah dekat budak kecil umur 4 tahun ha, itu itu yang penting tu tentang teknologi so ini adalah architecture uh, yang melibatkan uh, IoT uh, secara umumnya lah boleh saya katakan dia ada melibatkan data So dia akan ada dashboard yang akan membuatkan analisis uh, Of course akan melibatkan beberapa sistem yang penting uh, Cloud gateway is very important untuk data distribution Kepada gadget-gadget uh, yang terlibat Ini back end lah, back end tak nampak pun dekat depan Kita more on the, on the application uh, ini pun uh, tidak perlulah saya terangkan secara detail tetapi kita boleh katakan bahawa IoT is about connectivity tech yang mana network kepada networks yang mana dia akan connectkan semua individual network Dalam satu platform yang akan dikaitkan dengan data analytics Security dan juga management of the data Dan benda ini sangat besar Dan sebab itulah tadi ada lebih 30 bilion Itu adalah report by Accenture sebenarnya pada tahun lepas Dah 30 bilion gadget Tuan bayangkanlah saya sendiri saja ada 4 handphone ada tiga laptop, uh, uh, betul masa lagi handphone anak kan, uh, handphone isteri. Jadi uh, laptop kita lagi, kita punya gadget. Sekarang saya punya microwave pun, saya punya, saya kita punya peti ais pun dah ada IoT device boleh tahu suhu, boleh keluar dekat apps kita nak kawal. Uh, kita punya kita punya freeze dan sebagainya. Okay, jangan risau. Saya juga akan bagi saya punya slide uh, dan juga saya akan bagi saya punya uh, buku buku, buku saya lah. Uh, hanya special untuk mereka yang hadir terutamanya untuk kaki tangan jabatan ahli sekitar. Alright. Ah ha, betul. elektronik pun dah hadir dah sekarang. Alright. Robot eh. Alright. Itu dah cerita kisah robot tu. Alright. Jadi inilah melibatkan secara dasarnya. Ia adalah menyebabkan knowledge management. Melibatkan data. Kemudian pergi kepada information. Where, who, what, knowledge dan wisdom lah. Apabila. Sebab so, itulah saya bagi tahu kita menggunakan industri komponen zero, menggunakan IOT sebenarnya adalah untuk kita buat wisdom of choice, wisdom untuk kita productivity. Contoh eh, kilang-kilang misalnya, sebenarnya kilang mungkin nak menghasilkan production satu barangan memerlukan 100 orang pekerja. Tetapi bila dah tukar kepada IOT, AI Common Zero, kita akan jadikan orang tu kita 10 orang je. Mungkin kita akan tingkatkan 5 orang je. Kita hanya memerlukan data saintis, kita hanya memerlukan Uh, beberapa engineer IoT untuk mengawal production. Malahan kita boleh bayangkan eh, kalau production dikilang, kita boleh pastikan bahawa kalau hari ini harga material jatuh, on the spot kita boleh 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 monitor uh, harga barangan kita, harga produk kita, harga produksi kita dan itulah benda-benda yang uh, penting. Alright. Jangan risau kita akan ada Q&A dan kita akan buka kepada soalan dan ini adalah uh, adalah future of IoT yang mana pada tahun lepas sebenarnya kan sepatutnya itulah saya dulu zaman sekolah rendah tahun 90 an kan kita dah bayangkan wawasan wawasan 2020 ah ha, kan lagu tu biasa dengar kan siapa yang lain tahun 90-an saya ni mesti dengarlah wawasan lagu-lagu tu bila kita dengar kita bayangkan bila Tuan Dr Mahathir Uh, keluar je dekat keluar je dekat iklan lagu Awasan 2020 tu kita rasa macam wow beremang bulu tengkuk kan bau wow Malaysia ni kerja dengan maju kita nampak kerja terbang kan tapi yang dapat lah, last covid PKP kan tapi tak apa kita jangan terlambat saya pernah saya saya pernah ke Dubai dekat Dubai saya cerita sikitlah pengalaman penting untuk tuan-tuan buka minda saya pernah pergi ke Dubai eh, jadi speaker kat sana topik berkaitan dengan bukan IoT tapi lebih kepada blockchain tech tapi ada kaitan IoT sebab apa blockchain digunakan untuk security. Jadi saya letakkan elemen IoT, blockchain itu ni saya saya combine kan. Okey, dekat situ, dekat Dubai, mereka ni ada wawasan dipanggil Smart Dubai Government Vision 2020 sebab dia tiru Tuan Dr. Mahathir. Dia belajar daripada Tuan Dr. Mahathir. Dan akhirnya Dubai telah mengeluarkan Vision 2020 Smart Dubai Government di Dubai. Ketika tahun lepas mereka akan mengadaptasikan blockchain teknologi IOT semua ni dalam management government Yang mana segala benda adalah paperless Dan menggunakan teknologi yang ter terkini Dan mereka menjemput mana-mana Companies, startup Yang power dekat teknologi Untuk membangunkan solution Dan mereka dapatlah untung Tax ke dan sebagainya ke Nampak tak? Jadi itu yang mereka buat Bukan tax lah, mereka tak kenakan tax Untuk 5 tahun pertama jadi mereka nak menggalakkan uh, startup seluruhnya datang dah ada lebih kurang 40 negara dah datang dekat negara dia orang uh, apa dia startup tu dan banyak buat sesuatu yang powerful lah dan company saya terlibat salah satu company saya terlibat ketika kami buat presentation dan juga pembentangan dekat sana. Right, Nah inilah sedikit uh, data dan sebagainya. So data ini uh, okey saya dah mula dah, dah ke arah ke arah kita nak go for application uh, Home, uh, ways health uh, transport dan office. Dan ini adalah berkaitan dengan alam sekitar sebenarnya betul tak? Alam sekitar ni adalah berkaitan dengan diri kita, rumah kita, keluarga kita, neighborhood kita, of course lah akan melibatkan pengangkutan. Dan dia besar. Jadi kita nak define alam sekitar ni. Tuan-tuan, puan-puan dalam jabatan alam sekitar ni, tuan-tuan adalah di sebuah jabatan yang sangat penting sebab tuan-tuan membuat coverage almost everything humankind ada. Ha, saya boleh tak lima ni betul tak? Uh, rumah home uh, uh, waste ada kaitan dengan alam sekitar. Kesihatan pun ada kaitan dengan alam sekitar. Kalau alam sekitar air pollution tak bagus, pollution pencemaran akan akan impact kepada uh, kesihatan. Transport of course, pergerakan kenderaan yang memberi effect kepada alam sekitar, faktor-faktor seperti pollution daripada, daripada daripada kenderaan dan juga pejabat. Pejabat ni semua orang terlibat. Almost uh, lebih daripada 8 jam kadang-kadang masa dekat pejabat lebih banyak daripada masa dengan keluarga kita betul tak? 8 jam, lepas tu bos suruh OT, ah, ha, Puan Hafizah suruh staff dia buat overtime tambah lagi 3 jam, balik dah pukul uh, jam, balik sampai pukul 9, pukul 8 dekat rumah lepas tu balik dah letih, nak tengok berita nak makan lagi, sejam makan semua tu pukul 10, lepas tu nak tidur Ah ha, bilanya dengan anak hari Sabtu, Sabtu ada event pula kadang-kadang Puan Hafizah suruh pula buat event alam sekitar dengan masyarakat kan, nampak tak? Sabtu lagi ada event, Ahad lah ada, Ahad memang nak tidur Kadang-kadang nak tidur, nak relax, nak shopping. Mana satu ahad lah ada pun. Kalau lah tuan-tuan tak bekerja, tak ada khusus kan. Maknanya kita ada banyak masa kat tempat kerja. Okay. Dan di luar, alam sekitar kita tu dekat luar. Alright. So inilah domain-domain yang terlibat uh, untuk IoT berkaitan dengan health, home, transportation, smart industry, smart retail, logistik dan segala aspek berkaitan kehidupan. Sangat luas kan tuan-tuan? Ini tak payah ulang ni sama tadi tu. Building, kesihatan dan sebagainya lah Dan ini kalau konteks untuk retail lah Ini tak, tak ada relate sangat lah pada hari ni kan Tapi boleh dikaitkan juga Dan benefit dia, inilah tadi Tuan-tuan kena faham Bila kita menggunakan IOT benefit dia Banyak dekat reduce cost, tadi tu efficiency Innovative products dan revenue streams lah KPI, saya pernah bekerja government dulu lah Lulus kejap bagi kaum last pangkat 48 bila saya masuk government sekejap ada sekali dua tahun tu saya masuk government sebagai contract sebab untuk buat satu solution dekat MOF uh, kita tahu government punya uh, uh, vision maturity kita bukan tengok kepada keuntungan benefit kan tapi kita tengok dekat mana a uh, uh, kat mana KPI tu yang boleh memberikan kebaikan manfaat kepada masyarakat kerajaan dan kita tidak tengok kepada faktor materialistik uh, uh, monetization, tetapi uh, kakitangan kerajaan kena pastikan bahawa segala apa yang kita buat itu dinilai tidak merugikan dan tidak menolakkan kos yang banyak dan menguntungkan dari segi profit, betul tak? Itu uh, kita kena fikir kat situ. Jadi IOT akan selesaikan masalah itu. Uh, productivity, uh, penjimatan dan yang paling penting adalah monitoring. Terutamanya Jabatan Alam Sekitar memang terlibat dengan banyak monitoring punya solution, kan? Dan IoT ni the best suit kepada you all lah Kepada you guys untuk gunakan adaptation IoT Mungkin dah ada tapi masih lagi dalam konteks yang betul-betul betul, -betul, -betul IoT lagi Kalau dah ada saya dah, saya dah tahu dah, saya dah nampak lah benda tu kan Maknanya itulah adanya saya, adanya kita bersama hari ini untuk kita fikirkan Apa yang kita boleh buat bersama-sama in the future Alright Seterusnya uh, Challenges ni lah tadi uh, Regulation betul, data yang banyak Data-data uh, yang, ter yang terlibat uh, melibatkan banyak agensi dan sebagainya. Uh, Bisnes kadang-kadang value chain, costing. Teknikal ni penting sebab kurang orang-orang teknikal IoT yang boleh yang boleh terlibat. Sebab itulah saya di di uh, di Malaysian Industry Association, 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 terlibat sebagai uh, Human Resource Development punya itulah lah uh, Director yang mana kita membangunkan kepakaran-kepakaran, kita banyak buat latihan. Saya minta memohon pada Puan Hafizah kalau boleh bagi lagi kami Uh, berkenalan ataupun melatih uh, geng-geng teknikal, tim-tim teknikal Jabatan kita. mungkin kami nak latih lagi engineer-engineer uh, ada kami dah buatlah training untuk engineer di sirim kami buatlah latihan, uh, kami yang first membuat uh, provide latihan-latihan IOT, IIoT, IOT ni Internet of Things lah, dia daripada consumer dan juga industri IOT kepada engineer sirim jadi kami juga uh, menawarkan diri kami kalau boleh kami juga nak train engineer dari Jabatan kita on the data, on the IoT yang mana kita ada solution macam mana kita nak buat monitoring sensor yang very powerful yang sesuai dengan data analis kita. Okay, alright. Seterusnya, ah, alright. Saya nak tanya kepada semua, boleh tak tolong tulis dekat chat tu? Uh, masih uh, ikut, boleh tak type? Uh, boleh ikut tak? Boleh ikut, boleh tak type? Uh, uh, saya ikut. Saya nak minta semua, at least 10 orang lah type. Masih mengikuti tak? Alright. Oh, ah okey. Maknanya saya bukan bercakap seorang-seorang dekat sini. Okey. Kalau boleh semua buka eh. Semua buka lah kamera kan. Kalau boleh saya nak tengok sebab orang kata apa? Orang kata kita ada dalam dalam menyampaikan ilmu ni, Berkongsi ilmu ni kita kena lah tengok kan. Ah uh, trainer ah uh, uh, peserta kan kena ada muka, ada orang kata ada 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 interaction lah kan betul tak? Kalau tuan-tuan pun kalau physically pun tuan-tuan pergi ke kelas fizikal takkanlah tuan-tuan tak pakai baju kan, tak pakai singlet kan, mesti tuan-tuan pakai smart-smart pergi tempat training kan, sama je macam mana physical training dan juga I, uh, online training ni sama je macam physical muka-muka uh, tu kena tengok lah, wajah-wajah tu kena nampak uh, baru bersemangat sikit trainer nak nak bercakap alright, sekarang kita dah masuk uh, dia tak boleh malu tu kan, sebab pergi training memang kena, muka pun kena tunjuk kan, betul tak? training physical pun kena tunjuk kan, alright, ok yang tadi kami tak ada buat apalah uh, alas okay. alasan kukuh tak ada kamera tu tu tak ada buat apa lah tu alasan aku kukuh tu alright alright okay yang penting yang penting tak apa yang tak boleh buat kamera yang penting respon dekat chat box alright okay tuan-tuan perempuan sekalian saya dah habis dah nampak tak nak bercakap kalau ikutkan saya dah meringkaskan introduction saja dah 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 masuk pukul 11 lebih dah kan nampak tak itu baru muka rimah. kalau saya cerita pengalaman saya dekat overseas saja kadang-kadang saya cerita sampai sejam kalau dekat training kita yang 3 hari tu Uh, sebab apa? Kalau kita menceritakan use case Tuan-tuan akan lebih Memahami, menghargai Sebab pengalaman ini kita buat Saya bukan cakap theoretical Saya bukan cakap sebab saya baca buku je Saya baca, saya baca jurnal Saya kaji, saya menulis Dan juga saya terlibat dalam development Dan pergi ke overseas Membuat pelbagai-pelbagai solution Jadi saya faham dan saya nampak Dan saya nak cuba terangkan Transmit the data uh, Dari otak saya Ini pun macam IOT juga ni kan Data saya ni klab saya saya punya dipanggil apa OS otak saya ni nak sampaikan aura tu kepada tuan-tuan kan nak bagi faham lagi-lagi pula -lagi dalam keadaan gunakan online ni saya lebih suka fizikal sebenarnya fizikal ni kadang, kadang face to face kan kita dapat kita boleh cakap kita boleh straight forward kita buka kan. tapi tak apalah sebab ni covid kan nanti saya harap kalau covid PKP dah habis saya nak minta puan visa jemput saya sekali lagi lebih in depth dekat jabatan-jabatan sekitar sebagai rakan Alam kita ahli tu dah lama Alright. Bila kita kata berkenaan uh, why is traditional environment monitoring so difficult? Itulah kan. Sebelum ni macam mana tuan-tuan buat monitoring kan? Mungkin nak kena turun, kena ambil gambar. Okeylah. Adalah sensor-sensor yang lapuk tu kan, yang lama tu kan. Kadang-kadang uh, lagging, kadang-kadang gambar isu lah, kadang-kadang macam-macam benda lah masalah kan. Kadang-kadang uh, uh, banyak isu yang, yang jadi tariklah kos, uh, birokrasi, time consuming dan sebagainya. Ini antara-antara isu yang terlibat eh. Alright. Jadi bila kita bercakap mengenai environment future ni, dia ada kaitan tadi saya bagi tahu, dia ada berkaitan dengan macam mana kita hendak jadikan force industrial revolution ni sebagai satu setup, sebagai satu elemen penting dalam pemikiran organisasi. Ha, macam mana kita boleh kaitkan dengan environment? Macam mana IR4.0 uh, dalam konteks of course of IOT ni boleh membantu untuk kita protect, untuk kita melindungi alam sekitar, natural resources yang mana akan ada penglibatan internet connected sensor melibatkan real time, itu penting, tuan-tuan nak tahu air uh, ni kilang kilang asing dia telah mencemarkan sungai, on the spot kan, kita tak nak orang dah report, dah keluar TV3 ah, barulah terhegeh-hegeh Uh, kita nak pergi turun kan uh, Orang putuk je tuan-tuan Saya tahu lah sebab saya pun Saya pun orang sebagai tua. Sebab kita kita tak kita tak faham Bukan jatah alas kita tak nak monitor kan Kita pun uh, mengawal beribuan jutaan kilang Betul tak? Jadi uh, kaki tangan alas kita pun berapa orang Nak mengawal berapa ribu betul tak? Jadi sebab itulah pentingnya Real time insight Yang mana kita ada solution tu Dekat IOT Yang mana tuan-tuan Hanyalah di hujung jari Membuat monitoring Dengan menggunakan dashboard data tertentu dan kita boleh predictable pula. Okay lah. Uh, hari ni engkau operate 4 jam. Kita dah, dah boleh dah boleh sukat kita dalam management. Uh, mungkin uh, ini kadar karbon uh, oksida yang akan dilepaskan. Kadar air akan laluan air. Contohlah kan. Dekat Malaysia ni, dia tak macam saya pergi ke overseas eh. Kalau negara macam Zurich, macam dekat Germany eh. Mereka ada smart grid dekat setiap setiap kawasan bandar tau. So smart grid ni, kalau berlaku berlaku masalah elektrik atau masalah banjir eh. Masalah elektrik tu akan berlaku banjir atau masalah tak ada air hanya berlaku dekat kawasan daerah Shah Alam dekat zon section 13 saja. Dia akan ada kawalan sel smart grid. Tapi kita kena Shah Alam habis. Satu Shah Alam kena. Satu Shah Alam tak ada air. Pada tempat yang tak ada air yang kena masalah tu dekat satu area kecil, mungkin pipe dia rosak dekat kawasan section 17. Tapi sebabkan satu tempat rosak, buat maintenance yang tidak menggunakan penetrability real time dan tidak ada IoT, tak ada smart grid, satu bandar tak ada air. Kan? Berlaku selalu kan dekat Malaysia kan? Ah, ha, tuan-tuan senyum tu biasa tu. Ha, biasa tu tak mandi tak mandi pagi kan sebab masalah air kan? Itu sebab apa masalah kita tak menggunakan teknologi sepatutnya untuk on the smart grid. Yang mana kita ada solution tu? Kalau kita nak buat lah, kalau kita mampu nak buat. Sedangkan tempat saya yang sokol maju ni pun saya berjaya pun ada masalah berlaku. Air tak ada masalah sangat. Tapi masalah internet berlaku. Masalah internet, kadang-kadang masalah masalah air ada sekejap. Tapi sebabkan kita kawasan ada tempat tank besar air kan, kawasan pondok kan, jadi tak ada masalah sangat. Ah, ha, contoh. Alright. Ha, ini kita buka minda lah. Macam Puan Hafizah cakap. Puan Hafizah cakap kita santai-santai tapi kita ada uh, element. elemen. Okay. Uh, juga elemen IOT boleh kita gunakan untuk monitor isu-isu uh, klimat -isu climate lah. So dia melibatkan environment measurement On uh, kadar cuaca, sebab apa kita tahu population growth Kita boleh kaji dari segi Elemen-elemen uh, data yang kita collect melalui uh, sensor tertentu untuk mengawal Keadaan-keadaan uh, seperti faktor uh, pollution dan sebagainya Right Dan menariknya uh, Environmental monitoring ni dia digunakan untuk apa, dia digunakan Sebenarnya Ah ha, ini tuan-tuan perlu sedar sebab tuan-tuan adalah katakan kerajaan kerajaan. Sebenarnya tuan-tuan menerapkan terutamanya di bahagian top management, tuan-tuan puan-puan dalam jabatan kita ataupun agensi kerajaan, tuan-tuan terlibat uh, sebagai orang yang memberikan influence dekat policy development kan. Contohlah macam KKM kan. Ah ha, jangan, jangan jangan apa ni ni ini ini pendapat akademik lah, pendapat pendapat akademik pandangan peribadi saya lah. Bila nak buat PKP, bila nak buat apa-apa kan mestilah take, kita refer kepada Jabatan kesihatan, Betul tak? Sebab apa mereka yang akan influence dekat policy development lah Sama ada nak sambung tak sambung PKP Jakitan banyak dan sebagainya kan ha, Jadi tuan-tuan sangat berpengaruh kepada policy development ha, Itu yang tak nampak Dan nak bincang benda ni Kalau lah saya ni bukan kategori manusia hybrid Yang ada degree law Yang ada degree teknologi Yang saya pun uh, go for IT Saya tak faham juga kalau tuan-tuan biasa nampak kan, kalau tuan-tuan engineer, cakap cara engineer je lah, technical engineer. Hitam atau putih. Tetapi Allah beri kelebihan kepada saya menjadi orang hybrid yang mana saya faham perspektif polisi sebab saya ada belajar law dulu, ada ambil polisi, uh, subject, subjek uh, on the politik and policy. Saya faham subject IT, saya faham pemikiran engineer. Bila saya nak go for IoT ni, saya ambil, saya ambil sertifikat-sertifikat emotional macam mekatronik, saya kena faham juga kepala orang engineer. Jadi otak-otak benda tu penting untuk kita faham. Jadi nak bercakap IT ni bila satu high level macam ni dia akan melibatkan perspektif pelbagai lah dekat polisi dan sebagainya. Kemudian kita nak improve. Kita nak improve uh, apa polisi yang kita boleh buat berkaitan dengan tolak alam sekitar-sekitar lah, lah. Betul tak? Lepas ni uh, mungkin kita nak pantau. Okey, kilang yang beroperasi lebih 8 jam. Kilang yang mengeluarkan asap sekian-sekian atau terlebih tindakan. Real time insight. Uh, yang kita memudahkan kerja tuan-tuan untuk membuat kawalan. Dan of course uh, benchmark untuk SDG ini ada kaitan dengan uh, peringkat international kita boleh menaikkan taraf negara maju tuan-tuan dalam alas kita sangat penting untuk memastikan kita negara maju nak menjadi negara maju ni dia ada satu kriteria tau yang mana kita kena menunaikan hasrat daripada United Nations SDG tu Sustainable Development Goals salah satunya adalah berkaitan dengan alas kita itu dekat nombor apa eh ada dekat nombor saya, saya tak ingat dia ada lebih kurang berapa puluh tu so kalau kita boleh kait ia, kita boleh cater isu alas kita kita boleh membantu memajukan negara untuk di rankingkan sebagai negara maju lah ha, itulah perlukan banyak research, banyak development ha, banyakkan teknologi environment so, saya tekan kesih kat policy making ha, pada hari ini eh tapi ini, saya kata tengah IOT of course boleh, boleh uh, save cost lah sebab mencegah lebih baik daripada mengubati kalau minyak dah tumpah, minyak dah mengotorkan sungai kan kos lebih tinggi berbanding untuk kita mengawal dari awal. Alright. Kemudian, kita nak IOT, Environmental Monitoring Kita nak kawal empat aspek ni Ini yang saya faham buat masa ni, yang saya dah dapat ilham bila saya renung-renung balik Apa apa yang Alam Sekitar boleh involve dekat sini Pertama, Waste Management, nanti saya akan lebih detailkan Kemudian dekat Vehicle Tracking uh, Air and Water Pollution, dia lima sebenarnya Bila saya kombinkan air dengan udara, saya combinekan sekali dan juga uh, extreme uh, weather cuaca yang uh, apa pemanasan pemanasan global dan sebagainya kan ah uh, so the effect di effect juga kepada suhu di effect kepada isu-isu lain alright ah uh, ini gambarlah gambar pasal air ya gambar pasal waste management alright okey kalau tengok kat sini satu apa yang alas kita boleh involvekan IoT dalam konteks uh, environmental monitoring dekat waste dekat uh, waste management So, bila dekat waste management ni, uh, dia ada kaitan dengan isu yang sangat penting terutamanya kat kawasan bandar besar. Betul tak tuan? Bandar besar. Yang mana bandar besar ni, dia ada isu pembuangan sampah yang sangat berluasa. Jadi, dengan menggunakan IOT application, kita boleh optimiskan uh, kawalan monitoring, pergerakan kawalan pembuangan sampah, jumlah sampah, jumlah-jumlah dipanggil pollution yang telah dihasilkan malahan cara mereka dispose kita boleh membuat satu bentuk satu bentuk kajian lah yang lebih detail dan ada real time dan data-data yang tuan-tuan ada mungkin tuan-tuan dah ada lah pun oh, kan saya tak pastilah sekarang sebab saya pun ke orang luar tetapi kalau dekat negara, negara maju so data mereka ni mereka convert kepada monetization sebab apa macam mana nak jadikan recycle things ni satu benda yang boleh menghasilkan productivity keuntungan melalui recycling misalnya so benda tu akan memberikan satu un Data-data untuk memberikan keuntungan pula kepada kerajaan Melalui recycling Bukan sekadar kerajaan Malah juga kepada masyarakat yang nak involve dalam industri uh, Waste management uh, Itu salah satu Dan of course IOT terlibat untuk waste containers uh, Terlibat untuk memantau truck yang terlibat Ternyata yang dihantar Dan yang paling penting Kalau dekat Japan Mereka ada teknologi IOT Yang menjadikan kawalan sampah ni kering sampah mereka ni kering. Macam mana kau buat? Satu paling murah eh, polisi dekat mungkin tuan-tuan biasa saya dah biasa ke Tokyo. Ah bila saya ke saya ke Japan, mereka ada satu polisi eh. Saya pernah kita nak buat macam panggil orang Malaysia lah kan. Dah makan tak habis, kono-kononya nak bungkus bawa balik rumah kan. Sana mereka tak benarkan makanan dibungkus bawa balik rumah. Makan habis itu habis itu saja. Sebab apa mereka tak nak ada tu jadi sampah atau berarti orang komplain makanan tu ada lipas ke apa ke, mereka tak benarkan. Ha, ini adalah satu polisi yang telah ditetapkan. Dan di Japan, mereka tak benarkan penjaja-penjaja kecil. Mesti nak buka kedai makan, mesti ada kafe, ada tempat permis dalaman. Mereka tak benarkan tempat-tempat. Jadi mereka bersih lah. Oh, tu, sampah tak ada dan sebagainya. Ha, itu antara yang ha, uh, policy making based on teknologi lah yang saya nampak. Kemudian, kedua, berkaitan dengan uh, vehicle uh, tracking. Vehicle tracking ni penting sebab apa dia akan berkaitan dengan uh, CO carbon dioxide uh, emission lah. So, memang ada teknologi yang menggunakan macam NFC, Near Field Communication, RFID tu untuk kita buat kawalan, kita menggunakan kawalan melalui GPS satellite yang mana data tu akan diberikan pergerakan vehicle-vehicle ni di seluruh tempat. Dan ini banyak digunakan negara macam China, US pun China lah yang paling yang paling banyak uh, buat benda ni. Dan infrastruktur ni mereka integrate dengan uh, parking uh, facility supaya apa contoh eh uh, kalau ada satu tempat yang kita dah serbangunkanlah uh, bukan bukan saya uh, saya punya ekosistem mereka bangunkan macam ni tau uh, sistem terima kebangunkan kalau saya nak pergi ke Aeon misalnya eh, saya nak pergi ke Aeon atau Tembok Mall sebelum saya sampai dekat A Aeon tu saya dah tahu dah parking kereta parking kereta ada ke tak ada dekat Aeon tu jadi saya tak bermasa kan, tak bermasa saya nak pusing-pusing cari parking dan sebagainya ataupun saya decide je gunakan Grab sebab saya tahu dah parking dah tak ada uh, parking dah tak ada dekat mall so benda macam ni lah yang boleh membantu satu kalau untuk alam sekitar saya lebih lebih melihat untuk pemantauan lah kenderaan-kenderaan yang berkaitan dengan uh, trafik berkaitan dengan kenderaan, -kenderaan yang yang mungkin kita kuatir mereka ni menyalahgunakan uh, kenderaan yang tidak diservis dengan baik dan mereka ni membebaskan kadar CO Uh, yang kan jadi kita boleh memantau kita boleh follow mereka dan sebagainya lah so itu antara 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 aspek uh, yang kita boleh bangunkan kemudian saya nampak satu lagi adalah melibatkan monitoring berkaitan dengan uh, air dan water uh, pollution yang mana ini penting uh, ini saya rasa uh, alas kita dah ada dah jabatan sudah ada so macam mana kita nak monitor kita nak buat monitoring kepada uh, kawalan cuaca kawalan air kan banjir kilat dan sebagainya jadi kita boleh buat langkah-langkah cepat kan kenapa banyak berlaku uh, banjir kilat yang berlaku tanpa kita sedar dalam masa beberapa minit akhirnya kita tak sempat nak kita tak sempat nak nak alam tak sempat nak alert kepada para pengguna kan betul tak jadi banyak salahkan orang tu salahkan orang ni kan jadi mungkin dekat IoT monitoring system ni ada solusi-solusi tertentu nanti saya akan sharingkan nanti use cases yang kat overseas yang mereka dah gunakan yang boleh kita bangunkan bersama ha, menggunakan teknologi tertentu yang saya rasa uh, boleh jadi pilot test betul tak? Kadang-kadang kita boleh jadi pilot test banyak grant-grant yang dikeluarkan oleh government uh, kita boleh bangunkan bersama lah melalui alas kita dengan kami dalam MIFA ataupun ekosistem teknologi yang kami, kita boleh bangunkan bersama alright jadi benarkan saya uh, untuk saya share saya stop sekejap share ni saya dah share satu video yang penting satu video yang penting berkaitan dengan uh, sharing alam sekitar kejap eh alright video ni penting untuk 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 lihat eh macam mana uh, boleh nampak tak uh, saya punya slide uh, bukan saya punya video eh saya punya okey saya letak kat sini satu alright okey ini contoh solution untuk smart waste management Conventional waste collections are complicated and costly. A fleet of trucks drive along busy streets on an arbitrary schedule using inefficient routes. With no data, collections are based on a lot of speculation. At any given time, waste bins vary in fill levels, ranging from overflowing, partially filled, to completely empty. This guesswork can be eliminated by clean cube and clean flex. Ada videonya? Tak ada. Tak ada? Hmm, tak ada videonya pun. Oh, saya ingat ada. Semua senyap, okey. Tak nampak video dia? Salah share tu. Itu share folder. Oh, saya share folder. Tapi dengar suara kan? Kita nampak apa desktop tuan je lah. Oh. Boleh nampak tak? Saya tak nampak. Saya dah select share uh, tu. Saya nampak. nampak. Saya share, share dekat dalam. Share screen? Ah, saya dah share screen. So mungkin saya letak dekat sini. Saya letak dekat dalam tu. Hmm. Pun tak boleh. Ah, sayang lah video ni cantik. Tak apalah saya akan beri share sendiri video ni. Tapi video ni bukan apa. Dia cantik nak tunjukkan macam mana Uh, smart waste punya teknologi. saya, try, saya minta izin saya try sekali lagi ya. Eh. Saya ingat benda tu boleh kuat terus. So, saya buat boleh kuat terus. So, okay nampak tak? Ha, nampak kan? Kali ni nampak kan? Nampak tak macam satu video? Nampak. Okay nampak nampak. Okay nampak. Okay, nampak. Okay, nampak Oh share. Alright alright. Okay saya kuih... nampak. Alright. Boleh okay, nampak tak? Yes, clear. Nampak. Yep. Okay, nampak. Nampak benda hijau. on an arbitrary schedule. Dunpa, dunpa, dunpa. with no data, are based on a lot of speculation. At any given time, waste bins vary in fill levels, ranging from overflowing, partially filled, to completely empty. This guesswork can be eliminated by CleanCube and CleanFlex. Our solar-powered CleanCube can compact waste to hold up to eight times the volume of an ordinary bin. The Clean Cube also monitors fill levels and waste collections and keeps track of various sensor data. Our Clean Flex is an IoT sensor that estimates waste fill levels for conventional bins and dumpsters. It can be retrofitted to existing bins of any size or shape with the ability to detect solid or liquid substances. Once installed, our products communicate all data to our online platform, Clean City Networks. Where you can monitor fill levels, see visual graphs, and optimize collection routes and schedules. CCN also includes a fill level prediction feature. By analyzing your history and using machine learning, CCN estimates when a particular bin will be full, so overflow incidents are preemptively eliminated. CCN empowers users to make data driven decisions. Pickup points are minimized, so fewer vehicles are dispatched, resulting in less traffic noise, congestion, and CO2 emissions. Optimized routes can be updated on the drivers' app whenever new data is retrieved. Drivers follow the designated route and empty bins that have been highlighted. With our solutions, you'll need less trucks, less fuel, and less time, resulting in savings up to eighty percent. Alright, okay, itu antara bagi saya video yang penting yang berkaitan dengan uh, berkaitan tadi tu, berkaitan dengan uh, smart. Uh, waste Management, eh. Uh, nampak tadi kan? Macam mana? Satu kita nak monitor sampah tu. Kedua monitor trak. Kemudian kita nak menjimatkan pengurangan trak yang efis, uh, uh, efektif. Dan juga uh, melibatkan data-data uh, yang banyak lah. Sekurang-kurangnya kita tahu, tahu. Kita, kita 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 boleh membuat uh, dipanggil apa tu? Uh, kita kita boleh kalau pun manual, malah bukan sekat manual. bukan tak? Tak ada langsung monitoring, betul tak? Sekurang-kurangnya kita dah ada satu satu sistem yang kita boleh uh, uh apa, membuat kajian lah uh, on, that, on, the, on the movement lah yang mana benda ni dah ada solution dah pun dah negara-negara maju dah buat dan mereka dah mengamalkan especially dekat Jepun lah kita tak boleh kata kita ni tak maju lah kita jauh lagi tetapi usaha tu kena ada sekurang-kurangnya polisi mereka So kurang-kurangnya di peringkat tuan-tuan, puan-puan dah ada dah ada benda ni. Mungkin dah buat pun saya tak pasti ya. Eh. Saya minta maaf lah kalau saya memberitahu benda-benda yang tuan-tuan dah biasa buat, dah expert dan sebagainya. Tetapi saya yakin kalau benda ni dah ada, saya dah nampak dah dekat saya Jaya. Kan? Ha, mungkin kan. Saya saya letak benchmark saya Jaya lah. Sebab, sebab kita banyak expert dan sebagainya lah. Alright? Okay. Seterusnya, uh, berkaitan dengan uh, extreme. Okay, untuk ketahuan semua eh. 2 uh, tahun lepas, tahun lepas kami membuat uh, uh, under bawah, bawah musti grant, saya terlibat dalam satu research berkaitan dengan IOT and blockchain application with smart uh, vertical farming vertical farming uh, solution yang mana uh, disebabkan cuaca-cuaca yang tertentu menyebabkan kadang-kadang uh, sekarang ni manusia tuan-tuan kita dah mula ke arah quality of food rather than cheap food tau, so ini berlaku kat Japan, dekat Japan dia tidak ada isu kepada soal dia orang dah tak kisah pada harga barang dan negara, negara maju kan mereka kejar kualiti mereka kejar kualiti yang food yang berkualiti jadi apa yang research yang saya yang saya involve yang mana ada sebuah satu dipanggil vertical farming ni dia adalah satu farming tertutup tempat yang tertutup dalam sebuah tempat tertutup mereka membuat penanaman sayur-sayuran yang sangat berkualiti uh, tak ada tanah tetapi menggunakan teknologi Uh, air boleh recycle dan uh, bersih daripada alam sekitar yang tak elok lah macam uh, uh, uh macam macam pestiside tak gunakan pestiside jadi kualiti salad tu memang sayur tu memang sangat berkualiti dan market besar untuk sekitar masyarakat orang-orang uh, yang macam high premium nak premium punya barang lah dan benda tu boleh dibuat kalau contohnya sebuah tempat tu yang banyak banjir tempat yang cuaca terlalu panas dan sebagainya lah dan itu antara antara IoT bermanfaat sebab apa dia melibatkan tadilah kajian-kajian berkaitan dengan air quality dia melibatkan uh, emission uh, cuaca humidity temperature dan uh, of course sensor yang ada dalam ekosistem IoT ini sangat sangat bermanfaat dan uh, itu antara uh, role yang boleh di boleh di boleh dibuat ini agak Uh, ini tak ada apa lah ini lebih kepada uh, macam mana uh, functioning uh, nodes lah uh, sensor itu uh, digunakan macam mana sensor itu beradaptasi berfungsi uh, untuk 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 dipanggil apa ni ya? dipanggil untuk kawalan uh, monitoring dipanggil uh, untuk uh, macam mana mereka connect kan uh, wireless connected uh, between the sensors lah so uh, menggunakan kaedah uh, mesh uh, monitoring ni So mereka ada satu bentuk uh, notes yang telah di yang integrate yang digabungkan dan digunakan secara uh, periodik dan data tu boleh direkodkan malahan menjadi satu data collection untuk dia analyze kemudian uh, digunakan banyaklah oleh environmental consultant lah untuk membuat recommendation. Kalau dalam konteks jabatan sekitar maka tuan-tuan puan-puan kena ada kepakaran lah. Kalau tak ada kepakaran tu uh, kena tambahkan kepakaran tu dengan uh, pergi training dan sebagainya untuk re dan upskill mungkin saya yakin dah ada Aa, kita tambahkan lagi saya nampak dekat tricky lah dah dekat saya ulang balik dekat IOT lah yang mana benda tu nanti kita boleh uh, upgrade the knowledge yang mana kami di IOT SATA uh, block work open saya juga block work fokus pada software development macam IOT SATA fokus pada IOT punya training yang mana kita buat uh, training berkaitan uh, dengan uh, dengan Siemens uh, macam mana Siemens uh, cuba tengok uh yang expect uh yang authesis tu yang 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 PLC sekadar, tu kami yang buat ada uh, kind of training bersama dengan Siemens lah so benda-benda situ yang saya rasa kita boleh upgradekan capacity kepakaran internal yang ada di jabatan alam sekitar i'm very positive bahawa alam sekitar selepas ini akan lebih uh, lebih mendunia maksud saya lebih lebih mendunia dan lebih advance dari segi teknologi insyaallah dah ada kita upgrade -kan lagi satu level yang lebih tinggi insyaAllah Okay, berkaitan dengan, ni penting tadi environmental monitoring data dan local government, ini benda yang paling penting tadi benda ini yang jarang disentuh sebab kadang-kadang bila bercakap mengenai alam sekitar dan IOT ataupun teknologi kita akan tengok perspektif teknikal kan tapi sebenarnya kita terlepas pandang bahawa agensi government dia adalah berkaitan dengan data policy monitoring dan juga melibatkan local governance sebab itu adalah policy making involvement lah. Jadi of course kita nak data, kita nak monitor, kita nak uh, availablekan kepada public. Jadi sekurang-kurangnya so, uh, mereka yang uh, on kata private citizen, community group ni, akan boleh sharing on the spot, betul tak? Uh, saya ambil gambar, saya gunakan saya punya handphone, uh, saya tag dan saya hantar ke alam sekitar, data tu akan analyze, terus buat tindakan dan sebagainya, kita boleh kawal. Dan benda tu akan melibatkan GIS si sistem lah. Uh, Geophysical Information System ni. Kadang-kadang ni boleh melibatkan drone dan sebagainya uh, Melibatkan banyak uh, sensasi yang tertentu Yang mana dia akan memiliki satu standard baru kepada compliance dan juga regulation Dan ini kalau kita boleh buat uh, Makin banyak data environment yang kita ada Dan lebih cepat lagi kita boleh advocate ev dan boleh lebih cepat lagi kita improve quality of life lah sebab apa kita dah ada data yang banyak untuk kita buat satu keputusan contoh kita boleh bagi tahu okey tempat aa, kawasan di Sabijaya misalnya tak sesuai untuk buat kilang kerana apa kerana density ataupun kepopulasi tu ramai orang dekat dengan sungai jadi aa, kawasan industri tak boleh buat kat sini kalau tak sekarang ni bila kita nak buat decision betul tak tuan-tuan Pembangunan kilang, pembangunan tempat-tempat yang industri kadang tak ada satu bentuk research pun Asal ada ruang buat Ruang buat Tapi ada tak satu kajian Yang relate detail-detail Framework Berdasarkan teknologi Ataupun environmental monitoring data ni Untuk memberikan pendapat Kepada pihak kerajaan Pihak berkuasa authority lokal Ataupun state Supaya buat decision based on data Tak ada kan buat ikut dan je Betul tak Mungkin adalah secara umum kan Melalui kajian Melalui map-map Lama-lama -map, British tone Kita dulu kan tapi tak ada kan, kadang-kadang ada kes kenapa boleh ada kilang dekat dengan sungai Kenapa ada kilang yang boleh dekat dengan sungai, kenapa ada kilang yang dekat ayat? benda macam tu yang, yang Yang tidak dikawal Jadi kalau kita mula dari sekarang Membuat uh, Dia panggil, tu lah saya letakkan satu topik khas, environmental monitoring data and local government ni Kita nak buat data monitoring Yang boleh membantu uh, Kita boleh push untuk new legislative, uh, kita boleh buat satu Push untuk uh, policy making yang lebih berintegriti ini ini banyak saya rasa benda-benda yang baru bukan saja untuk tuan-tuan untuk saya sendiri yang walaupun saya dah travel overseas saya dah melihat banyak keadaan negara-negara di maju lebih buat 20 buah negara jadi saya rasa benda tu kita boleh transmit kepada uh, alas kita lah yang mana alas kita ni bagi saya adalah jabatan yang paling power di Malaysia sebab apa yang alas kita buat akan terlibat dengan almost humankind punya uh, kehidupan ha, uh, tahniah di kita walaupun ialah tanggungjawab yang besar besar pahala tuan-tuan puan-puan uh, dalam konteks tugas-tugas tuan yang membantu masyarakat, negara, kerajaan yang terpenting alam sekitar untuk generasi akan datang. Alright. Seterusnya, uh, macam mana uh, uh, environment juga uh, monitoring uh, uh, boleh kita boleh jadikannya lebih uh, affordable? Sudah so, pastilah memerlukan dulu untuk sekalian 10 tahun lepas bila sebut sensor IoT dia tak? Kulit ayam? So, ha, sebut sensor IoT je mahal. Tetapi sekarang hardware, software dah lebih affordable sebab dah ada banyak integration, banyak middleware yang membantu untuk memudahkan urusan-urusan berkaitan dengan monitoring. Dan yang penting sekarang ni nak tak nak execute sahaja. Ha, tak ada lagi rasa. Kadang-kadang takutlah kadang-kadang mungkin engineer ni senior kan. Engineer-engineer yang dah otak-otak dah kan. Dia kata alam-alam lah pendek aku nak fikirlah. Aku nak bersara, aku nak, tapi betul memang tuan-tuan nak bersara Tapi pengalaman tuan yang lama tu lah harus ditransmitkan kepada kita generasi baru ni, saya 4 series lah ha, Tuan mungkin dari ada yang 5 series, 50 series, 5 series kan Tuan-tuan ada pengalaman yang banyak ha, At least experience dengan community Experience untuk memberikan influence kepada pihak atasan Tuan-tuan manfaatkan orang-orang muda, generasi baru ni Untuk produce integration part, betul tak? Mungkin tuan-tuan kata tak, pening lah aku nak belajar IOT pula lah Skadar lah pulak Ha, benda lah PLC Benda semua ni Aku dah pening lah ni Aku dah buat apa yang ada je lah Macam ni tuan Betul Benda tu memang Memeningkan Sementara waktu saja Tapi dia akan Memudahkan kerja tuan Untuk masa depan Kedua apabila tuan nak transfer Tuan punya Tugas kepada New generation dah mudah Sebab ada data Ada solution Ada framework yang jelas Dan mudah untuk generasi baru yang akan Take over kita nanti Dekat jabatan ha, Dan tuan-tuan membuat satu bentuk benchmark. Korang akan ingat bahawa tuan-tuan dalam polisi uh, making kat alam sekitar baru telah meningkat satu ah, uh, saya dah usah alih politik ni kan. Uh, macam tuan-tuan meningkat satu satu polisi bahawa ini adalah benchmark kepada new generation punya solution on the IOT ataupun iPhone 0 kepada jabatan untuk polisi making. Jadi tuan-tuan kena buat sekarang. Tuan-tuan ada kekuatan connection dan juga pengalaman tu nak ditransferkan dan IOT dah semakin murah. Uh, mungkin kadang, kadang tertinggal maklumat kan, kita fikir mahal lah ini sensor tak Sensor dah ada yang murah, malahan kita sendiri, kompani uh, saya sendiri dah menghasilkan uh, beberapa solution yang untuk kilang uh, Dan benda ni boleh integrate kepada alam sekitar sebenarnya sebab kilang tu digunakan untuk kita monitor kan betul tak ha. Dia untuk production, tetapi kalau alam sekitar lebih kepada policy monitoring Environmental monitoring, yang mana perlulah peranan industri seperti kami Dalam teknologi dan juga pihak tuan dalam agensi dan kami nak collaboration dengan tim teknikal alam sekitar Yang mana kita boleh bangunkan satu solution yang Jimat, murah dan juga praktikal Kemudian uh, Environmental monitoring software juga Dah tak sangat involve uh, Banyak sangat uh, IT punya involvement uh, Tidak menafikan peranan orang IT Orang-orang peranan orang IT macam Puan Hafizah, saya kan Tetap relevan sampai bila-bila Cuma dia tidak lagi menyusahkan lagi dah sebab apa? Dia bukan lagi nak kena tambah banyak software. Sebab everything sekarang dah integrate dan dan uh, dia dah memudahkan untuk membuat integration part lah dekat situ. Kemudian, uh, semua orang boleh belajar walaupun dia tidak ada background IT, background IOT, uh, mereka dengan adanya kefahaman tertentu dekat dashboard application, yang paling penting adalah hasil result finding tu yang kita boleh tujuan. Satu dah, at the end, IOT is about dashboard monitoring. Tuan-tuan uh, tengok data, tuan-tuan nak -tuan tengok result dia apa. Berapa kilang yang ada, berapa kilang yang buang sampah, sampah yang ada, sungai mana yang tercemar, sungai yang tengah banjir kilat dan sebagainya. Itu je data dia yang akan keluar. Dan of course proses benda tu boleh buat dengan menggunakan environmental monitoring dan benda tu adalah affordable. Right? Okay. Ah, kita topik yang ke-10. Ah, berkaitan dengan ah, uh, macam mana IoT system ah, uh, yang terlibat monitoring dekat physical world. Okey, saya nak cerita sket mengenai uh, air quality monitoring kan. Isu baru-baru ni isu macam ingat tak apa tu kebakaran terbuka kan? Ah uh, dipanggil apa ya, eh? Apa puan eh? Bahasa apa eh? Saya lupa dah sebutan tu. Uh, apa tu bila berlaku uh, pembakaran terbuka asap tu. Apa nama tu? Uh, pembakaran terbuka. Ah betul, ah betul. Ah betul. <laughs> ah <laughs> yeah, betul kebakaran lah terbuka kan? Kau ulang balik ayat yes. tu yang Yes. Ah, yes. Aku rasa bu. <tuk> aku rasa eh? susah sebab bayu eh? eh? ya? dia. Ah, aku rasa bayu. Kes apa punya buat sebab bayu? Kes. Kesannya je rebu. Ah, itulah point dia sampai bagi tahu tu. Saya bagi buku kat dia. Kuah pizza eh. Macam seorang kuah pizza tu. Ah. Bagi buku dua dua biji buku kita bagi kat dia. Alright. Ah, okey. Ah, jerebu. Bila berlaku jerebu, apa kita buat? Redor jelah, pakai mask kan. Kan every year kena kan? Boleh tak kita buat forecasting bila jerebu akan datang balik? Tarikh tepat, masa, bila bulan kan? Ah ha, itu sebenarnya kita nak buat. Sebab itulah sebenarnya uh, IoT ada dia solution sebab kita akan baca trending. Kita akan buat solution making, kita akan buat uh, forecasting uh, jerebu the next jerebu bila? Kadar cuaca bila? Ah ha, benda tu sebenarnya saya rasa dah ada kajian cerita, tapi saya rasa dengan teknologi yang terkini uh, kita boleh lebih efektif dan kita boleh buat kawalan, -kawalan pencegahan. Dan uh, menariknya kalau kita buat satu kajian dalam World WHO, mereka telah membuat satu, bukan tak menarik pun sedih lah sebenarnya Setiap tahun, 46 juta orang mati disebabkan masalah air pollution lah Adalah je, rebu, kes dan sebagainya, haze dan sebagainya kan Dan uh, juga, isu-isu cuaca, udara yang tak tercemar ni dia menyebabkan efek kepada tempat-tempat heritage uh, Kerosakan kepada kolosium, macam Taj Mahal Kerosakan kepada building building yang sepatutnya menjadi building building warisan dan dirosakkan kerana faktor hujan uh, asidik dan sebagainyalah. Uh, jadi, kat mana datang uh, kat mana datang pollution ni? Datang daripada tadilah uh, waste disposal yang tak berhek, yang tidak berhemah, kenderaan yang tidak dapat dikawal, uh, maritime vessel dan sebagainya, commercial maritime, commercial transportation. Dan ini adalah punca punca uh, berlakunya ah uh, fizik uh, alam uh, dipanggil air pollution pencemaran udara dan apakah solusinya dia apakah solusinya dia solution dia ini uh, ini secara umum eh secara secara umumnya yang mana uh, kita boleh menggunakan IoT untuk kita mengawal uh, uh, Efek daripada uh, topografi ah uh, Ini saya sudah ada dah dekat sudah ada kan sesuatu yang bagi report setiap hari kat berita kan uh, alam sekitar dan sebagainya uh, uh, pergerakan cuaca dan sebagainya tadi-tadi uh, tu, menggunakan mesh network tadi, untuk kajian tentang data-data yang dikumpulkan untuk red, uh, untuk macam temperature, humidity, uh, nitrogen oxida, uh, oksida, particulate uh, macam sulfur, uh, itu benda-benda yang IOT boleh membuat banyak report yang sangat detail dekat sensor tu, uh, kajian on the wind speed, uh, monitoring air quality, dan data-data ni boleh uh, pinpoint lah uh, sources uh, pollution tadi tu, kita boleh kesan sampai ke akar, sampai ke punca dia tu apa dan juga seterusnya impact. Uh, data tu penting tuan-tuan untuk data is all in the future kan. Jadi kita kena buat satu kajian uh, kita kena that, that, is about how you want to collect the data actually. Satu dah saya start dengan data dulu. Uh, dan uh, IoT ni is matter of how you can use the sensor uh, untuk uh, the, the uh, dipanggil the hardware untuk dapatkan input dan output dia adalah, adalah kita punya dipanggil be, be massage the data dan kita buat satu bentuk kajian untuk core findings lah. Ha, itu penting. Dan report tu penting untuk tuan-tuan, puan-puan dalam jawatan kita untuk mengeluarkan report setiap tahun kan. Kalau untuk mengatakan tuan-tuan puan sekalian, dekat luar negara, data yang mereka keluarkan ni sangat mahal, sangat berkualiti, sangat mahal dan mereka jadikan satu tahap, sampai tahap tu policy making mereka hantar ke mereka punya presiden, sampai hantar ke level United Nations dan benda tu mereka satu tahap bahawa mereka adalah negara yang maju yang monitor secara secara berdata, secara uh, profesional, secara secara uh, dipanggil qualitative quantitative and qualitative punya methods uh, on the on the data policy yang mana kita tak kita mungkin ada mungkin tak ada saya tak pasti tapi kita, kita kita lebih detail dekat dekat soal tu. Alright. Seterusnya, uh, ini pun saya rasa pihak Jabatan Alam suka uh, dekat water monitoring. Saya dulu terlibat dengan rakan alas kita sebab konon-kononnya nak jadi pejuang alas kita lah kan sebab saya ambil subjek uh, masa saya belajar law dulu lamalah lah 14 tahun lepas CJ pun saya punya degree pun dah tak tahu kat mana dah dah kena hanyut banyak kilat kot itu supaya saya duduk rumah saya kena banyak kilat dekat KL dulu saya duduk rumah London jadi dah dah, dah hanyut apa saya punya degree kan uh, saya kan jadi apa yang berlaku uh, ketika itu saya ambil alternate uh, subjek uh, subjek elektif dekat uh, environment tau, uh, policy making. Saya melihat kekurangannya ada loophole dekat policy making melibatkan akta-akta yang melibatkan alam melibatkan pencemaran alam sekitar. Contohnya undang-undang yang tak ketat, undang-undang yang bayar sekadar lah ada duit dibayar bayar. Dia buat duit berjuta-juta tu kan, kita cas dia berapa ribu je kan. Jadi benda tu tak, tak praktikal. Uh, benda tu tak praktikal dan menyebabkan mereka tak takut lagi dan lagi mereka buat dan buat lagi melanggar. Kita di peringkat alam sekitar, kita dah melakukan itu. Kita tu tak, kita, kita dah kita buat monitoring, kita buat uh, kait, tapi kita tidak boleh kita tidak tak, tidak tidak dapat membuat satu satu bentuk uh, policy making lah. Jadi kalau policy making ni kita boleh buat satu bentuk data bahawa apa yang berlaku lagi 5 tahun sekarang? Apa berlaku 10 tahun dari sekarang? Uh, kita takutkan sikit orang orang atas ni bahawa benda ni berat. Benda ni efek pada generasi akan datang. Anak-anak kita nak wariskan water dan sebagainya kan. Ah ha, saya ni dah rasa dah jadi macam environmentalist mentang-mentang lah alam rakyat kita sekitar 10 tahun sejak tahun 2010 kan. Ah ha, jadi ah ha, itulah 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 kisah dia. So sekarang ni a a a benda ni isu yang paling penting dan a uh, kita boleh ambil contohlah lah ha, saya letak kat sini contoh-contoh lah macam dekat contoh-contoh uh, dekat uh, dekat dekat overseas lah dia kajian dekat fresh water, kajian dekat uh, uh, laut dan sebagainya, evidence dan sebagainya yang dibawa, yang digunakan untuk mereka membuat satu bentuk polisi. Alright. Menurut United Nations Food and Agriculture Organization mengatakan bahawa 60% air yang ada ni telah dibazirkan dibazirkan dekat dunia kita ni. Padahal air ni penting kan. Jadi apakah IoT water pollution yang ada? Uh, water quality monitoring kita boleh buat. Uh, kita boleh hasilkan uh, menggunakan IoT solution. Uh, perimeter dia uh, pH, salinity, turbidity dulu saya pernah sekejap macam-macam kerja saya buat dulu. Uh, masa zaman, zaman lepas-lepas grad tu kan. Saya pernah lu kerja dengan satu engineer ni yang berkaitan dengan dia uh, lab. Lab dia ni buat kajian mengenai uh, air, kadar air tu untuk dia buat research sample lah untuk air dah dia hantar dekat lab semua tu kan so saya terlibat lah buat kajian-kajian tentang uh, kontamin kontaminan punya dalam air jadi saya, saya, faham benda tu saya terlibat benda tu saya, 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 tengok penting tapi isu dia data tu ambil secara manual tau nak kena pergi sungai, nak kena pergi turun Sepat, sepatutnya kita dah boleh menggunakan satu bentuk mungkin uh, lebih, ya tu -tahu -tahu tahun -tahu tahun yang lepas kan uh, agak manual kan, sepatutnya data tu kita boleh Mungkin boleh collect by sensor ke, menggunakan beberapa teknologi yang ada Untuk membuat kawalan monitoring Kemudian Yang paling penting Sensor data ni juga boleh berikan satu insight Macam mana water system Yang boleh react kepada cuaca Dan seterusnya akan memberikan kita satu bentuk pengurusan management Air yang lebih berkualiti lah Ok ini menarik, yang saya nak share satu, satu video On the soil monitoring Uh, kita tak buat kajian kan mengenai kadar-kadar kesuburan kadar kesuburan wanita ni banyaklah dekat kesihatan Kementerian Kesihatan punya kajian kan tetapi kadar kesuburan tanah tak ada kajian pun kan tak ada satu kajian yang detail tak ada satu bentuk teknologi yang kita nak gunakan yang mana IoT devices ada that kind of solution untuk kajian water watering crops uh, untuk kita mengkaji uh, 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 kadar kesuburan tanah tu untuk pertanian dan sebagainya Kadar tanah-tanah yang telah tercemar, itu semua kita boleh menggunakan teknologi. Dan saya rasa saya nak boleh share satu video yang penting. Yang mana video ni, dia menceritakan mengenai, kalau tuan tengok kat sini, jap saya share kat sini. So, macam mana mereka membuat, menggunakan IOT device untuk untuk kawalan kepada, kawalan kepada, ya, irrigation lah. Ada uh, dan dia menjimatkan dia menjimatkan duit. Sekejap eh. Saya rasa tak boleh keluar tu sekejap. Alright. Dia berkaitan dengan uh, smart gardening. ini uh, yang video ni dikeluarkan oleh uh, Futurism. Futurism ni bagus sebab apa? Futurism ni dia banyak keluarkan this kind of a video lah. Video-video yang saya rasa boleh membuka minda anda. Mungkin tuan-tuan pun dah tengok. Tapi tak apalah, refresh sekali lagi. Uh, mungkin juga tak pernah tengok. Uh, saya cuba refresh sekali lagi. Saya cuba buka balik. Dan uh, tunjukkanlah pada tuan-tuan, puan-puan eh. Supaya benda ni menjadi satu bagi saya macam inspirasi jugalah sebab apa Uh, macam mana mereka gunakan teknologi untuk menjimatkan uh, penggunaan uh, apa tu dari segi tanah dan sebagainya lah. Boleh nampak tak tu tuan? Boleh nampak uh, tak? Video ada? belum video belum keluar lagi tuan. Tak keluar lagi video eh? Nah, belum di share screennya. Screen tak share lagi. Oh okay. Alright. Okay. Confirm nampak. Alright nampak kan? Ha, saya besarkan eh. Alright. Nampak eh? Ada ada ada. Alright. Kau basikal kan? Ya, yeah, basikal. Alright. Oh, umur itu tak ada apa -apa. itu hanyalah app saja tapi dia adalah bentuk dia ada dia ada bentuk satu dalam bentuk device tau yang mana device tu boleh kawal yang ni untuk orang-orang yang dekat rumah lah yang buat penanaman-penanaman uh, jadi dia nak ada satu sistem irrigation water yang mana water tu nanti dia letak satu set setting water air akan waktu ni akan keluar waktu ni jam ni dan sebagainya lah jadi benda ni juga dimanfaatkan untuk sebenarnya boleh digunakan dekat skala lebih besar ini digunakan banyak dekat Uh, dalam sistem yang macam vertical farming lah yang saya dah buat betul uh, tahun lepas dengan satu saya lebih, lebih dalam bentuk kajian lah dan sebagainya. Uh, ini antara yang saya rasa menarik lah untuk kita tengok kan sebab apa di masa akan datang orang dah mula start nak bucuk tanam dekat rumah uh, mungkin letak dekat koridor dekat uh, dekat koridor dekat apa tu uh, koridor dekat uh, dekat uh, masing-masing dan sebagainya kan uh, benda, -benda tu bagi saya uh, bagi saya benda yang uh, kita boleh fikirkan dan kita boleh cuba kita cuba kita boleh cuba uh, uh, uh lah uh, dekat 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 uh, Malaysia ni. Alright, saya nak kembali balik kepada saya punya slide tadi. Okey, uh, uh, semua masih ikut masih ikut lagi? Saya tak sedar masa kita pun dah tinggal lagi 5 minit lagi. Saya nak buat Q&A ni kan. Tapi uh, benda ni besar tapi tapi saya rasa penting tu saya sampaikan. Okey, masih kuat lagi Alhamdulillah. Nampak eh? Uh, nampak tak? Sekarang nampak dekat, uh, dekat uh, nampak apa sekarang ni? Boleh tak siapa yang beritahu saya yang boleh, mungkin boleh beritahu nampak tak? Taking environmental monitoring. Alright. Alright. Okey. Saya dah habis bercakap mengenai tadi empat elemen. Bukan lima elemen eh tadi. Uh, ulang balik. Uh, dekat water, air pollution, dekat waste management, dekat apa tu tadi tu? Uh, dekat vehicle tracking kan itu antara elemen yang saya rasa alam sekitar boleh take note uh, mungkin dah buat kita boleh upgrade kepada teknologi dan what is the next the next level ah ini yang penting ini yang paling penting sebenarnya dia adalah berkaitan dengan data monitoring yang mana akan ada smart sensor yang mana tadi lah smart akan involve dengan smart city development akan ada kaitan dengan digital water uh, cloud based telemetry Uh, monitoring network dan ini adalah the whole data, data is the king, data is the oil, is the future petroleum In the world Dan uh, Ini yang kita nak bangunkan sebenarnya Apabila kita dah ada IOT sen sensor Dan yang paling penting adalah data yang kita buat tu untuk apa Tak guna kalau kita letak canggih-canggih pun akhirnya tak dapat dimanfaatkan, tak ada data saintis Tidak ada data uh, monitoring Ke satu level tertentu lah Dan The next level adalah Use case Tuan-tuan dah tengok tadi kan, konsep dah faham saya dah terangkan arkitektur, saya dah terangkan dari segi framework saya dah kait-kaitkan dengan beberapa konsep-konsep yang ada apa solusi yang kita boleh buat dan ini antara use cases yang tuan-tuan, puan-puan boleh take note dan juga mungkin boleh kembangkan di peringkat kita di peringkat lokal dan seterusnya di peringkat jabatan contoh, ah, tadi ni lah ah, curb ni dia buat fokus ke dia untuk clean tech, dia IOT yang berkaitan dengan ah, monitoring energy lah ah, suhu dan sebagainya ah uh, ini antara antara uh, antara dia di, banyak kau US lah. So uh, apa yang penting uh, dapat kawal uh, cuaca, dia dapat kawal ah uh, kata uh, kawal cuaca and then dapat kawal dari segi orang kata data untuk energy use lah. Uh, satu company lagi nama dia Enlighted. So dia tolong bangunan-bangunan komersial untuk improve ah uh, workplace punya keselesaan yang mana dia lebih kepada kawalan sensor berkaitan dengan air conditioning dan sebagainya So dia ada dia ni sistem integrator yang yang menyeluruh. Okey, next slide pula uh, dekat Palo Alto ni adalah tempat Silicon Valley. Uh, mereka uh, banyak solusi uh, solution mereka, mereka ni sebenarnya company bawah Google yang Alphabet. Alphabet ni company yang bawah Google dan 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 mereka juga bangunkan uh, sama macam tadi macam cube tadi uh, diorang lebih kepada uh, wifi mereka integratekan satu sistem boleh integrate satu diorang tukar rumah tu jadi jadi smart smart, uh, smart home okey wexus pula satu uh, company yang fokus uh, kepada energy dan juga water data lah tadi dia sama tadi macam dalam video tadi tu yang untuk uh, irrigation water dan mereka dah kembangkan benda ni untuk agriculture punya food uh, industry lah. sebab mereka tak nak bazirkan air kan kat sana pun air pun sukar kan tempat besar jadi ni untuk sistem uh, irrigate sistem irrigation pump lah untuk air yang boleh boleh dimanfaatkan uh, mana ni uh, lebih kepada IIOT mereka transform kilang-kilang menjadi smart kilang smart factory uh, based dan mereka banyak fokus dekat oil and gas punya industri. Sensor lebih kepada dia macam smart meter. Ha, macam TNB lah untuk TNB. Ha, dia lebih kepada precision dia. Jadi jadi uh, a ni uh, orang kata apa provider uh, enable IoT yang yang nak fokus kepada dia scale besar. So contohnya kalau berlaku kerosakan uh, dia macam berlaku kerosakan, kebocoran Uh, gas usage dan sebagainya. So uh, mereka terlibat ni antara antara company-company antarabangsa yang banyak uh, terlibat lah. Uh, city mapper ni lebih kepada smart city punya development. So mereka fokus kepada uh, sharing service. Uh, dia seolah-olah macam, dia macam macam grad tapi tapi mereka ni fokus kepada uh, IoT on on the traffic lah sebab walaupun mereka buat share service tapi data yang mereka digunakan tu mereka jadikan data untuk dihantar kepada kawalan trafik uh, dekat mereka punya tempat lah dekat London tu so benda tu mereka collect data uh, at the same time juga mereka ni share service punya uh, share service punya company nampak tak? diorang buat dua kerja lah sekali satu, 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 kerja tu dia buat sekali lah sebab bila orang gunakan share service orang gunakan tu dia tahu pergerakan-pergerakan kenderaan dan juga manusia uh, macam iTron So Itron ni lebih kepada uh, uh, smart water communication dia lebih kepada macam uh, lebih kepada untuk air ah dan tadi sebut yang smart grid. So mereka gunakan ni untuk kawalan uh, kalau berlaku masalah-masalah leak leak tunnel uh, leak punya pipe tu kan dan sebagainya. Ah uh, itu Itron punya solution lah. Okay, uh, Blue Pillar pun sama. Blue Pillar ni dia lebih kepada the whole system solution yang mana mereka go for the smart, uh, smart, smart, uh, dia panggil smart factory. Tapi mereka dah kembangkan juga lah sampai tahap ke military uh, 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 research dan juga power dan energi ya lah, uh, management. Uh, MBU, uh, lebih pada fokus mereka ni lebih fokus kepada uh, smart apartment building. Mereka lebih fokus kepada building macam mana integration on the building, punya management uh, untuk smartphone kawalan smartphone kepada rumah lah kawalan aircon kawalan keluar masuk dan security dan sebagainya. Kalau hidropon pun menarik sebab hidropon ni uh, dia orang banyak fokus dekat uh, dipanggil smart water management tapi skala lagi besar. Dia lebih besar lagi yang yang depa yang yang oh, yang, yeah. yang, yang, yeah. yang yeah. Uh, so so lebih kepada water tracking uh, dia orang punya core memang dekat smart water uh, management. Uh, Green VT Uh, lebih kurang juga tadi uh, macam yang berkaitan dengan home uh, smart meter uh, uh, mereka ada upgrade sikit untuk kilang ah uh, mereka dengan dengan PLC uh, Powerline power line communication technology uh, dan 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 mereka fokuslah kepada smart uh, smart devices on the future green future green tu, teknologi so kilang banyak guna uh, gunakan juga dekat uh, more on the home building automation lah so basically dia lebih kepada industry scale Ya, yang ni menarik. Yang ni macam tak ada lagi. Ya, memang tak ada kat Malaysia pun. Tak nampak kat Malaysia pun. Saya minat uh, art ni sebab apa? Dia lebih kepada kawalan udara. Uh, uh, dia, dia ada teknologi yang dia kata dia orang boleh remove karbon dioksida, bau-bau uh, yang busuk, lepas tu uh, uh, udara segar. Tapi mereka menggunakan IoT, uh, kawalan IoT yang fokus pada kepada office kepada office dan dan juga home appliances. itulah itulah tadi tu. Ah 13 teknologi yang ada, saya dah cover almost almost everything. Mungkin saya boleh saya rasa tak perlulah saya bergerak sangat ke arah teknikal tetapi izinkan saya sebab kita boleh lebih dalam uh, the minit lagi yang patut saya nak buka Pada Q&A. Tapi bagi saya sikit lagi kalau apa faham benarkan Saya rasa tak perlulah saya terangkan teknikal sangat tetapi mungkin saya akan buka sedikitlah Uh, apakah technicalities yang kami dah involve uh, Melalui company yang saya dah buat, yang kami dah buat dan apakah Produk-produk yang kita dah hasilkan Yang saya rasa penting untuk kita sharekan sebab ini adalah yang the first in Malaysia yang kita sangat berbangga Dan kita banyak kembangkan benda ni dekat peringkat uh, sektor perkilangan Sebab kami punya speciality dekat uh, IOT juga sebenarnya, industrial IOT Tetapi kita boleh kembangkan dekat monitoring untuk alam sekitar lah. Tak, tak nak buat lagi pun untuk monitoring yang dekat alam sekitar ni. Dan saya rasa kita boleh kembangkan sama-sama -sama dan dia at least the same concept je. The, the, concept, the same concept, the same sensor tapi dekat mana nak guna. Data apa yang kita nak manfaatkan. Nah, itu saja yang yang saya rasa uh, saya rasa uh, boleh kita manfaatkan. Jadi izinkan saya untuk saya share sedikit lah uh, apa, yang, apa yang kami dah buat sebelum ni. Apa yang simulator yang kami dah guna saya rasa benar menarik jadi jadi tuan-tuan nampaklah ada company Bumi Malaysia kan sama kita nampak ada dekat overseas je kan tadi pun saya tunjuk banyak gambar-gambar kat US tapi rupanya punya ada company kita sendiri anak Melayu uh, orang Islam uh, yang memang terlibat uh, dekat Smart dan sebagainya lah so saya boleh start dulu dengan uh, mungkin dekat uh, Smart battery tu yang mana ini yang kami buat Okey. Uh, yang kami buat, yang kami dah bangunkan dan benda ni kita dah buat training banyak tau oh, dekat Sirim, uh, dekat uh, dekat macam-macam tempat lah yang yang orang kata apa yang dah start nak upgrade walaupun masih lagi baru dan saya rasa benda tu boleh dikembangkan lagi lah sampai tahap tu Uh, mungkin sementara tu uh, Cik Effendi kalau sesiapa yang ada soalan um, uh, ah, Boleh letak dekat nanti tu Kita benarkan yes. secara uh, kalau nak ambil boleh tapi uh, selepas, inilah, selepas okay. ni lah selepas ni Ataupun okay. awak boleh chat, letak kat chat ya yeah. Thank you letak kat chat, yes yes Okay, uh, ini yang kami dah buat uh, macam training So saya cuba, saya rasa kalau kami diri kepercayaan kepada Alam Sekitar Kalau kita boleh bertemu dengan uh, engineer yang terlibat Alam Sekitar Ataupun tim-tim IT yang lebih detail untuk technical yang mana macam yang apa yang kami dah buat lah uh, macam kami dah buat kami punya kami punya uh, reputable uh, ini macam our training lah training yang kami dah buat sebelum ni kan uh, training yang kami dah buat uh, in house macam sekarang public mentoring e learning semua yang kami buat uh, on the robotic automation on the PLC part uh, Siemens Mitsubishi uh, ini untuk industry 4.0 IoT bernampaklah kat situ kalau nak kajian tentang lorawan kan Lepas ni mungkin dah kata, mungkin dah okay, saya dah faham konsep Saya dah nampak benda ni besar yang saya boleh bangunkan ha, Kena kena go for detail lah uh, ha, Kat mana pula kita nak bergerak uh, ha, Tapi penting kena training dulu, kena dapatkan knowledge dulu supaya apa ha, Dapat kefahaman dan kita boleh apply ha, Menggunakan Python, Raspberry Pi And then berapa certification lah on the data analytics, study tu basic AI ha, Antara kami punya client macam TNB, GMI uh, uh, Malaysia Technical Standard Forum, Petronas, kita juga banyak dengan uh, kita dengan universiti, uh, beberapa universiti, uh, Malaysia Robotic Automation Society, MyRAS lepas tu SIRE, MIMOS, uh, INSTEP, uh, MPC, MARA, MTDC dan sekarang Alhamdulillah nanti, saya dah boleh letak lah jambatan alas kita kat sini kan uh, antara antara kita punya orang kata partner insyaAllah klien uh, ini antara-antara list -antara projek yang kita dah buat macam-macam lah, dah design the kit, list the project, kita upgrade the system dalam kilang uh, uh, Dekat TNB uh, More on the uh, system uh, collaboration, devices Lepas tu uh, Kalau kat universiti dia lebih kepada research lah, R&D Tapi yang paling penting yang saya nak tunjuk kat sini, uh, macam SIRIM lebih kepada IOT uh, on the controller training So dia akan melibatkan uh, macam PLC lah punya training Uh, lebih kurang 20 engineer. So kita lah yang the first eh. Uh, Serum ni adalah benchmark kepada kepada IOT sebenarnya kat Malaysia tadi kita orang yang provide the training untuk orang untuk sirim. Uh, termasuk dekat TNB uh, untuk logic PLC juga tadi tu uh, logic controller tapi kita kaitkan dengan IOT. Ramai engineer dah faham dekat PLC tapi part IOT tu merupakan satu tricky part yang knowledge kurang dekat situ dan kita mengajar dan kita buat banyak lagi basic-basic Uh, kita pun juga adalah provider untuk Siemens. Siemens ni Germany based. Ah uh, dan ah uh, ni yang penting yang tadi. Ah uh, ini bukan teknikal sangat pun tapi apa yang kita dah boleh bangunkan dan akan relate atau dengan apa isu kita tadi tu ah uh, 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 how the relate the relationship of the PLC IoT gateway and then kita nak kaitkan dengan uh, cloud computing dan nampalah dekat bawah tu puan yang uh, itu tu yang yang alat tu ah uh, ni. Okey ini Simulator 2017 kita menang award uh, bawah teraju Superb 2019 yang mana ini adalah dipanggil satu uh, dipanggil, kita panggil magic box. Bila ada magic box ni ni istilah saya jelah. lah uh, nama dia IoT simulator yang kita menang award. Kita kita bila bila kita dengan adanya simulator ni satu kilang building akan diupgradekan kepada 4.0. Ah uh, jadi dah tak payah lagi dah sebab sebelum ni kalau tak kalau tak kalau nak buat nak buat sistem kita terpaksa uh, subscribe based by jadi kita jadikan open source. Itu yang itu patutlah Sirim nak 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 Raja, dah ni. Ha, sirim. Ah ha, Sirim dia nak lah, apa? Sirim government dia tak nak benda yang bayar mahal, nak kena subscribe tu tak. Nak kena satu satu device you kena subscribe, you kena open, you kena buat satu bentuk uh, solution yang beza. Jadi apa yang kami buat solution, kami kita integrate satu, satu solution semua yang ada di device yang ada tu dalam satu platform dari open source. Ah ha, sekali buat je. Ah ha, itu yang kami bangunkanlah sekarang ni melalui kami kebakaran uh, internet kami. Ha, uh, inilah our latest, yang ni yang latest juga. Uh, IoT simulator lebih kecil lagi, lebih compact. Uh, ini untuk building scale lah uh, yang kita buat IoT simulator 2050. Uh, kita menang, tadi saya beritahu, uh, uh teraju super dan kita dapat lagi grant untuk kita buka dekat overseas dan kita dah beri sama dengan dengan MSU uh, untuk buka lagi untuk international level lah uh, dan sebagainya. Dan inilah yang training-training yang kita dah buat uh, under penjana dan sebagainya, kita ajar. Lagi best tuan-tuan, kalau sebenarnya saya boleh datang ke ofis, kita boleh buka, kita, you, you, guys boleh pegang dekat controller lah kalau yang nak go for technical kan. Tengok benda tu berfungsi, data dashboard keluar macam mana. Uh, benda tu lebih menarik kalau kita boleh buat uh, uh, training yang lebih physically lah kalau nanti kita dah kalau kita dah dah buka PKP dan sebagainya lah. Uh, ini on the more on the big data uh, bersama dengan Jabatan Tenaga Manusia. Semua ni pesarah je. Kita lebih sebenarnya kita lebih banyak mengajar kepada pesarah dan pesarah tu boleh mengajar pula kepada uh, orang lain. Ya, kita banyak mengajar pada level-level uh, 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 pengajar dan pesyarah. Ini yang kita buat untuk solar monitoring. Ini sistem. ah. Uh, dekat Terengganu. Uh, ini untuk TNB. Kita ajar juga TNB punya engineer. Uh, more on the basic and advanced IOT. Industrial Internet of Things. Industrial dengan IoT yang sekarang ni lebih pada consumer saya tu, tuan-tuan. Puan, puan Yang kita ajar ni satu level yang berbeza, yang tak ada orang buat. Kami the first provider untuk industrial internet of things, IoT. Ha, uh, uh, ini kita buatlah on the POC dan sebagainya lah. So ini antara antara uh, training TVET yang kami buat kepada para, -para pengajar di kalangan mereka ni, guru-guru, pesyarah, -guru Uh, uh, institut uh, latihan kemahiran dan juga komisioner dan sebagainya dan insyaallah alhamdulillah lah bagi saya kami cukup bersahhati diberi peluang bersama dengan alam sekitar yang mana kalau alam sekitar guru saya, saya nampak alam sekitar dengan jabatan jabatan saliran paling banyak manfaat kalau menggunakan IoT dan belum lagi betul-betul uh, elemen IoT dimasukkan secara menyeluruh yang kajian kami lah secara kami mungkin saya pun, saya tak tahu maklumat terkini tapi kalau ada jabatan sekitar ataupun jabatan saliran uh, boleh invoke IoT yang mana kami boleh provide the solution insyaallah tuan-tuan tak payahlah cari orang putih oh, kalau pergi ke Amerika overseas kerja macam ni tu kena bayar 10 kali ganda kita sendiri yang kita buat sistem internal yang kita develop yang daripada daripada orang Malaysia sendiri develop dan kita boleh kembangkan dengan dengan lebih bagus dengan kos yang sangat berototan. Orang kata kalau tuan-tuan puan-puan pergi overseas 10 kali ganda, kita orang 10 kali ganda 10 kali ganda, -ganda menjimatkan. Ah uh, dan sebagainya lah. So ini kita buat dengan UTM dan sebagainya lah. Ini ternary yang, yang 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 dah kita dah bangunkanlah bersama dengan MTech dan sebagainya. So saya rasa saya nak uh, respon kepada uh, respon kepada apa uh, soalan lah? So, soalan yang saya nak uh, saya buka soalan. Kita ada duration 1 minit Saya boleh baca dekat uh, tu Saya rasa itu saja dekat saya punya slide dan saya share balik uh, ini kontak nama saya. Uh, untuk untuk next saya akan hadiahkan uh, buku ni. Buku ni uh, saya akan hadiahkan uh, buku ni. Uh, kejap eh. Uh, mana buku tu tadi? Uh, buku yang bertajuk uh, IoT Introduction. Tetapi saya nak minta satu je daripada puan-puan dengan tuan-tuan. Kalau nak buku ni, saya harap tuan-tuan dan puan-puan uh, kenalah beri kerjasama dengan uh, orang kata berinteraksi lah dengan saya kan. sebab saya nak kenal-kenal juga orang-orang yang dekat uh, jutaan Sekitar ni kan, uh, uh, terutamanya mereka yang di kalangan engineer, tim IT, uh, uh, apa yang apa yang kita boleh buat uh, kita boleh buat collaboration bersama-sama dan juga kita kembangkan dari segi aspek uh, pembangunan IoT di peringkat yang orang kata apa uh, lebih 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 powerful lah dan dan saya rasa benda tu uh, benda tu kita boleh bangunkan bersama-sama lah Okay, saya buka soalan eh uh, kepada tu, saya buka soalan Sekejap lah eh Okay, uh, sila tuan-tuan dan puan-puan sila ada soalan Cik Elmi macam nak tanya je Ah, uh, tak apa kalau tanya direct pun boleh tanya direct Saya buka untuk soalan dan uh, boleh hubungi saya dekat kontak nombor ni uh, dan juga email saya lah Dekat Assalamualaikum Agung. tuan. Waalaikumsalam Saya Syahri a uh, daripada Kota Tekaungan Kajang. Okey. Saya tertarik dengan IoT yang tuan a uh, uh, kongsikan bersama hmm. ni. Saya lihat uh, isu yang ketara yang kita lihat sekarang ni masalah pelupusan haram a uh, buangan domestik eh yang dia orang buang dan bakar sebab dia ada melibatkan agensi-agensi yang lainlah seperti uh, PBT dan uh, dia punya call uh, kementerian apa uh, nama tu kerajaan tempatan. Betul. Sebab saya pernah apa uh, nama berhubung sendiri dekat saya di di Hulu Langat ni memang memang lubuk lah lubuk tempat orang buang sampah secara haram dan uh, banyak kebanyakan aduan akan dikemukakan kepada kita uh, untuk menyelesaikan masalah ni sebab dia dia melibatkan banyak agensi terutama agensi PBT lah jadi saya pernah menyuarakan perkara ini kepada pihak apa nama PBT majlis apa nama pembenaran Kajang. saya pernah jumpa dengan punya apa nama yang dia ketua dia sendiri bagaimana nak menyelesaikan masalah perusahaan haram ni sebab approach yang digunakan oleh mereka ni agak downstream lah di mana dia orang ni buat intipan tangkap lori yang buang sampah jadi macam seolah-olah macam apa nama menangkap nyamuk ataupun membunuh nyamuk seko-seko memang tak masalah tu. Jadi saya lebih berminat apa nama dalam dalam apa nama tu sektor ataupun IoT ni tadi. Bila tuan bentangkan dari tu saya rasa benda ni dapat di oleh pihak PBT sebenarnya untuk untuk yang apa isu-isu sekarang ni lah pasal sampah haram di mana dia tak dapat nak mengapa nama nak kontrol sampah yang dibuang oleh industri sampah-sampah domestik yang dibuang industri kerana pihak industri membuang sampah ni sendiri secara individu jadi kat sini tak dapat nak kontrol kalau kalau ada lah apa nama tu IOT ni tadi pihak PB, majlis Um, kata pun ada networking Pihak kilang nak buang sampah Dia kena inform ataupun kena maklumkan Dalam sistem dan dia buang Dan benda ni dia boleh detect Sampah tak boleh dibuang Suka-suka hati dan boleh sampai Ke apa nama tu uh, Tapak perusahaan sampah yang, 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 yang Betul lah. Uh, yang ini yang Agak crucial sekarang ni saya nampak Apa nama isu pasal Pembakaran terbuka ni. Kalau benda ni dapat Di share juga kepada uh, Kementerian Kajian Tempatan untuk mengembangkan IoT ini di, di, di peringkat apa nama uh, lapangan terutama pasal perubahan sampah haram. Uh, sebab yang lain-lain tu memang ada kaitan alam sekitar apa semua tentang air, air daripada industri. Tapi yang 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 lebih krusial saya nampak sekarang ni adalah uh, di tapak perubahan haram ni. Itu saya Alright. Uh, saya nak expose okay. sikit dekat Tuan Syakri ya lah tadi. Tuan Haji Syakri yeah, Mas, tuan tuan uh, dekat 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 di dekat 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 Kajang. dekat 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 Bagi saya dekat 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 satu dekat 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 yang memang kita boleh buat lah Itulah yang memang saya perjuangkan selama ni Memang dah ada konsep tracking, tracing macam tu Dan itu yang paling penting sekarang yang kita nak buat Dan uh, kami akan uh, Kalau betul tuan kata benda tu yang harus dicarakan insyaAllah. saya secara Saya akan buat tindakan informatif punya tindakan uh, Saya take note apa yang tuan cakap tu Dan memang ada solusi ke arah situ dan saya Sebab setuju, dia dia bukan melibatkan Kat hulu langat saja Betul. Sebenarnya, sebenarnya seluruh negara Masalah betul. Betul. sampah haram ni Jadi Sebab banyak yang Aduan kita terima men Mengharapkan alam sekitar Bertindak Jadi kita betul. Nak bertindak Kita tak boleh nak, -nak, -nak, nak bertindak Tentang management Waste management Sampah ni Domestik ni Lebih kepada BDT Bukan alam sekitar Betul <laughs> ha, Betul Itulah tadi uh, Dengan data yang kita ada Bagi saya tuan uh, uh, Tak kisahlah Betul eh, Itu salah satu uh, Redundancy -red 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 tugas ni Kadang-kadang dia agak agak tricky part sebab kadang-kadang dia adalah tindakan bersama tetapi bila bab KPI satu, satu pihak terjadi kesalahan ataupun di, di harus dipertanggungjawabkan. Sebab itulah bagi saya tadi saya kalau tadi tuan nampak kan saya rasa tuan pun respon tadi dekat saya punya survey yang saya beritahu akhirnya data ni nak guna kat mana dan siapa yang bertanggungjawab dan itu adalah challenge yang, yang paling susah sebenarnya. Teknologi senang dia bagi kami, tuan-tuan. Uh, kami akan push, akan jadikan salah satu solution untuk kami take care kat situ. Tapi akhirnya nanti data, pengurusan data tu nanti ada salah satu satu pihak yang siapa yang bertanggungjawab. Kalau, kalau mengikut Tuan Syahri, saya setuju. Sepatutnya PBT lah. Jadi PBT pula, mereka ada limitation. Sebab mereka, kata mereka pula uh, terikat dengan uh, ialah kaunsel uh, dari segi teknologinya, dari segi costingnya, uh, dari segi uh, penguatkuasaan pun. Uh, mereka kata mereka ni uh, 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 kata Matrix level management lah Jadi uh, Saya setuju dengan apa tuan cakap tu aku, uh, Itulah antara-antara isu yang kita kena tackle. Tuan Dengan adanya data yang bersesuaian uh, InsyaAllah Benda dapat diselesaikan Sebab aku kita boleh buktikan bahawa Okay contoh je ni lah Tadi tuan kata katakan Bahagian management uh, Waste management kan uh, Fokus lah memang betul Benda tu melibatkan Sampah Kan Itu dah jelas clear Dekat bahagian PBT kan Punya tanggungjawab Uh, tapi kalau kita ada data memberikan berapa bilangan uh, Kawalan tracking vehicle yang bermasalah uh, Kita boleh buktikan, betul saya rasa Peranan IOT kami dalam industri IOT ni Memang sangat penting untuk membantu pihak berkuasa Saya akan take care, nanti kita akan uh, ber, uh, ber, Kita akan setiasa berhubungan tuan Syahri uh, Sila hubungi saya uh, dekat nombor ni uh, Tolong ambil nombor telefon ni uh, Ambil nombor telefon ni, ambil email saya uh, Saya nak uh, macam ni Uh, saya nak tuan-tuan puan-puan sentiasa communicate dengan saya ada information terkini, mungkin nanti kami kami di pihak industri kami akan bagi proposal cadangan kan berapa grant yang telah dikeluarkan uh, mesti misalnya mengeluarkan berjuta grant ni kami nak manfaatkan dan membantu kepada kita, mungkin industri pihak-industri -pihak keluarkan satu solution dan benda tu tidak perlukan kos pun sebab kami yang akan develop betul tak mesti grant bagi, tapi sekarang ni kami cuma nak perlukan siapa yang nak bertanggungjawab untuk kami letakkan data tu misalnya kan. Jadi bila kita nampak solution ni jangan nampak aspek duit sangat. Sebab saya tahu dalam keadaan ekonomi teruk sekarang ni jabatan ya, pun ada uh, ada limitation kewangan tapi kewangan tu kami yang uruskan. Kami hanya perlukan uh, pihak a uh, kerjasama. Partner yang mana data ni kami nak letak dashboard nak letak mana. Kami nak letak biar dash dashboard ataupun pemantauan tu biar pihak berkuasa takkan, Kami pula nak pergi turun, kami pula nak pergi a uh, uh, orang ketapah collect data tu tapi kami buat the tools. Uh, costing kita boleh uruskan bersama melalui pelbagai kerjasama-kerjasama yang kita boleh buat lah. Ah, saya sebagai, ah, nak tunjuk, sikit ni. Saya sebagai ah, rakan alam sekitar, no, sijik keahlian ni pun nak buat nak buat benda terbaik tau. Untuk... Tahanan paling aneh di penjara ah, wanita 10 yang tahun. lain duduk dan menunggu untuk mati. Dia, dia, dia hadiah kursi. Ah, hadiah kursi ni tak boleh lah. Yang ni, yang ni kursi special ni. <laughs> yang ni memang uh, design khas untuk saya ni. <laughs> okay. Ada, ada lagi soalan tak? IT for smart enforcement. Tadi saya rasa ada kaitan dengan apa yang tuan saya cakap tu. Betul. Ah uh, IT for smart enforcement tu uh, uh, so tu lah tadi yang saya sebut itu tadi, sensor yang perlu ada data yang akan connect dengan direct real time insight itu penting supaya tuan-tuan dapat pantau dah. Maknanya on the spot dah tahu dah dia akan buat lagi, dia dia akan keluarkan lagi barang-barang yang toxic dan sebagainya kan. Kan isu isu kenapa kenapa uh, dah kena enforce uh, kilang tu lagi lagi sebulan dia buat balik Nampak tak? Bukan salah uh, pihak Jabatan Sekitar ke yang tak buat enforcement Kita buat enforcement tapi kita tak ada real time insight Takkanlah sebab banyak masa nak duduk sebelah tuan tuan duduk sebelah kilang tu kan ha, Itu salah satu aspek lah yang saya nampak yang kita boleh monitor Jadi saya suka lah idea daripada Tuan Humaidi ni IOT for smart enforcement, nice It's a very good uh, solution Yang saya rasa kita boleh, ada cadangan dulu kan yang pihak polis nak letak IOT device lah untuk pencetak pantau dan sebagainya kan uh. Okey CMS kalau ada ai bagus, siap okay, betul. Okey. Um, mungkin Cik Amir daripada Labuan tadi ada nak tanya ah, soalan tak? Tak. Lah. Cik Aminah dia dah biasa dah. Betul? Saya <laughs> dia, dia Betul. Ah. Amir. <laughs> Terima kasih ya, Puan Assalamualaikum. Terima Saya Amir Hamzah daripada pelajar Labuan ya. Saya amat berminat sangat dengan dengan uh, topik pe, apa pembentangan pada hari ini. Terima kasih. Uh, kita boleh menggunakan apa aplikasi ni ataupun teknologi ni untuk kita sebenarnya kita sebagai khalifah ya kita kena mengurus alam dan unsur-unsur alam yang kita yang kita kena urus adalah uh, manusia uh, manusia yang kita berkomunikasi kan lepas uh, tu haiwan haiwan kita tak tahu cara berkomunikasi dia betul uh, dan juga unsur ini secara gambar kasar unsur alam seperti gunung pokok eh gunung uh, suhu Uh, persekitaran yang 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 merangkumi alam ini. Jadi ke ketiga-tiga unsur ni yang kita tidak tahu macam mana nak berkomunikasi dan IoT ni adalah solution macam mana kita nak berkomunikasi dengan ini unsur-unsur alam ini. Dan inilah kita kalau kita dapat kembangkan lagi uh, teknologi IoT ni, kita boleh dapat berkomunikasi dengan unsur-unsur ini dan saya rasa um, kita boleh Inilah kita boleh mencapai uh, tahap apa kita sebagai khalifah di muka bumi ini. Itu saya Amir, kemarin saya kemarin kasar. Ya, respon yang cukup, cukup, baik dari Cik Amir. Sebagai khalifah kita perlu ingat orang Islam lah eh. Uh, kepada kawan-kawan yang sahabat yang bukan Islam, orang Islam memang sebut benda ni. Dalam hubungan oh. kita menjaga hablum hablum Hubungan hablum hubungan minannas kan, hubungan kita dengan Allah kena jaga, hubungan dengan manusia dan satu lagi orang satu lupa, hubungan dengan alam. Cik Amir tadi dah Cik tadi, ya saya dah macam Ustaz FND pula. Kadang-kadang orang panggil saya ni Ustaz Teknologi, Ustaz Blockchain. Hablun min Allah, orang tahu dah jaga solat dan sebagainya. Dengan manusia jangan buat jahat dengan manusia kan. Tetapi dengan alam ni, hubungan dengan alam ni, orang kurang cakna dan tidak sedar. Jadi betul Cik Amir? Terima kasih mengingatkan saya, kita sebagai Khalifah. Kita kena juga ada hubungan dengan alam, dengan binatang, dengan alam sekitar. Yang paling penting kita nak mewarisi alam sekitar ni kepada next generation. Lepas tu saya beritahu tugas Jabatan Syarikat sangat mulia, sangat hebat dan juga sangat besar lah tanggungjawab tu Dan insyaAllah teknologi IOT nanti kami akan setiasa se communicate di pihak kami di Malaysian Industry Forward Station Dan ada berita baik kepada Puan Hafizah Saya semalam, saya setiap, setiap hari Rabu saya memang ada, saya punya slot saya sendiri, evolusi, evolusi teknologi Setiap Rabu pagi, esok lah Jadi memang saya bercakap pasal IOT lah, teknologi jadi Selangor FM ni mereka ni ada satu pergi squad Selangor FM tau. Saya cakap dengan Selangor FM kalau boleh kita buatlah satu bentuk aktiviti bersama dengan jabatan tanah sekitar, environment, perkenalkan rakan sekitar dan buat coverage panggil pihak-pihak universiti, anak-anak muda ni buat coverage dan bercakap mengenai teknologi, kita beri award, kita beri kesedaran, cakap mengenai IoT lah. Jadi nanti mungkinlah saya nak jemput juga saya saya boleh sebab saya ada saya punya ruangan saya sendiri kan. Saya mungkin nanti nak jemput juga macam Puan Hafiza ke ataupun wakil-wakil kita bercakap lah lagi lah mengenai environmentalist ni dan mempromosikan aa, rakan alam sekitar kepada pihak media. Ha, saya memang ada. Kami ada TV show kami, kami ada tag tarik, TV streaming dan kita rasa kita boleh communicate sama-sama dan saya nak jadikan macam movement rakan alam sekitar ni sebagai movement yang besar, impak lebih besar ke arah Technological punya government yang mana saya dah buat lama. Saya dah gerak sejak tahun 2010 lagi sebenarnya uh, puan Hafizah dengan rakan alam kita ni. Ha uh, saya ada dekat tau kad fizikal tu. Sekarang semua dah gunakan yang online kan. Saya ada dekat fizikal. Ha uh. kad fizikal ni kalau rakan alam kita ni ke otai lah. Ha uh, de dekat dekat otai hotel <laughs> lah. Otai lah uh, dan sebagainya. So tadi betul app city map ni banyak orang guna kat London. Yes, saya pernah ke uh, London. Saya pernah ke Oxford betul. Uh, mereka banyak guna dekat luar negara mereka mengekalkan alam sekitar dia segi apa tahu uh, heritage building kalau perasan, saya pernah ke Verona Verona ni tempat uh, Romeo and Juliet mati tahu gunung diri tu saya pergi kat situ saya pergi kat uh, Verona uh, mereka ada satu polisi sebuah sebuah bangunan lama tu tidak boleh dihapuskan sampai bila dan mereka ada satu keluarga tu yang duduk selama seribu tahun keluarga dia je seribu tahun dekat bangunan bangunan rumah dekat Verona tu uh, itu yang saya pernah pergi ke Itali katulah mereka ada kolosium. Kita tak. Kita asal bangunan buruk je roboh, roboh, roboh. Kan tak nak kita memang tak nak simpan. Kita tak mana nak lagi. Tapi kan sana tak. Mereka ada satu polisi bangunan eritis ni disimpan lah. Itu jabatan lain lah kan. Tapi nak kita tanya macam mana mereka ni jaga alas kita lah. Kedua, undang-undang uh, untuk undang-undang untuk uh, water, untuk polisi sangat ketat lah. Sampai tahap kalau mereka involve dengan penyalahgunaan uh, macam dari segi uh, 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 melanggar macam kita boleh kena sampai tutup tutup bisnes. Sama tak macam mereka ni boleh diistiakan macam muflis. Tanpa tak begitu tegas. Kita tak bayar denda RM10,000, RM20,000, RM1,000 ke esok buat balik. Uh, itu yang kita tak kuat dekat policy making. Uh, dan uh, itu itu isu kita lah kat sini. Uh, lepas tu uh, alright. Lagi ada soalan lagi? Uh, Pembuangan kau? ya betul pembuangan sampah kat bawah bidang konservativiti alright alright saya faham benda tu uh, saya just uh, respon sajalah mungkin tuan-tuan ada connection dan sebagainya kan dan uh, yes yes uh, bagaimana nak kawal sisa domestik menggunakan IoT uh, tadi tu sebenarnya tu tadi sensor yang ada tu kita boleh letak uh, satu bentuk kawalan untuk memberikan input, input data lah tapi dia mesti dia mesti satu bentuk input mesti dekat vehicle dia mesti dekat vehicle ataupun kita menggunakan CCTV yang tertentu lah dekat tempat-tempat yang tertentu. So uh, kalau kalau sisa kawalan dasmetik dia mesti dekat tak dekat kilang, uh, dekat kawasan kilang. Setiap kilang perlu wajib ada di scanner contohnya. Jadi dia tak dia takut lah sebab dia tahu mereka dipantau. Nak tak nak kita kena buat. Kita kos jangan letak dekat kita. Kos tu kilang kena ada. Ah ha, itu kembali kepada policy making lah. jadi kita boleh buat kawalan. Sebenarnya kalau kita nak buat, kalau kerajaan nak buat, ah nantilah saya jumpa tuan guru tuan apa tuan guru tuan hajiman eh tuan man tuan man katanya uh, again, menteri kan menteri lah saya akan jumpa tu bagi tahu terus kat dia kat menteri terus kan ah uh, ah uh, saya akan beritahu dekat dia uh, insyaallah kalau itu itu policy making lah dan sebagainya lah alright uh, so uh, dan sebagainya lagi soalan okey uh, ini saya yang saya nak share kat sini ini uh, buku yang saya nak share okey uh, buku ni penting untuk tuan-tuan uh, tengok kat sini Uh, introduction to iot first edition eh tahun 2021 hard cover dia berharga 91 usd lah jadi kepada sesiapa yang nak buku ni uh, tulis nak saya nak saya nak nak record nama-nama dia okey siapa nak buku ni tulis nak dekat sekarang dekat chat box nak saya saya record nama dia alright okey buku ni tuan-tuan ada ada complete uh, berkaitan semua apa yang banyak apa yang presentation ni saya ambil daripada buku ni sebenarnya saya mudahkan, saya simplify dan saya ajar. Dan ni buku yang terbaru Cambridge punya tu uh, tu uh, tu khas untuk sahabat-sahabat Tuan-tuan perempuan yang datang yang yang menyertai event pada mal, pada, pada, pagi, pada pagi yang mulia ini Jadi yang ni saya akan bagi dan saya nak minta aa uh, saya nak minta aa uh, tuan-tuan kalau aa uh, uh, tulis nak okey Nak lepas tu saya nak minta sebab ni ada copyright kan saya tak boleh bagi macam tu direct dalam event terbuka macam ni saya terpaksa berikan one by one kepada yang betul-betul minat nak membaca nak kaji follow up sajalah kan yang kalau sekadar ambil betul -betul tak baca tak lah minta saya kan so tolong uh, whatsapp dekat saya uh, bagi tahu tuan nama tuan uh, daripada daerah tuan sekitar and then whatsapp dekat saya dan nanti saya akan whatsapp atau apa uh, tu bagi email bagi uh, bagi nombor info email dan saya akan email atau whatsapp dekat tuan-tuan uh, uh, ni saya email dekat tuan-tuan ke -tuan, bagi tahu nama handphone dengan Nama handphone dengan email tuan-tuan ha, bagi bagi lah jabatan mana kan Jabatan kita, uh, jabatan kita cawangan mana tahu? Dan saya akan uh, email buku ni lah Dekat tuan-tuan dan puan-puan Sebagai tanda Tanda cender mata, cender hati, tanda kasih sayang Sebagai seorang sahabat lah Sahabat rakan alam sekitar kepada jabatan alam sekitar Saya nak adakan buku ni Buku ni mahal ni Nak harga kali empat berapa ratus lah Empat ratus, tiga ratus lebih So uh, saya akan hadirkan buku ni saya, saya akan uh, Saya perlukan uh, uh, Nama uh, Nama uh, Email Dan juga uh, Handphone Seperti dalam box lah So kat sini Alright Jadi inilah uh, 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 Dan uh, Please uh, uh, Whatsapp Uh, dekat saya ya dekat nombor saya uh, dekat nombor ini dekat nombor ini uh, seperti tertera di dekat-dekat dalam slide lah alright saya saya saya, type, saya saya type lah kat sini saya type uh, alright uh, FND kalau, mungkin ada yang tak boleh tengok dekat skrin kan saya letak dekat uh, de dekat checkbox saya letak dekat checkbox uh, alright Okay, saya rasa saya sudahi dekat sini dulu Saya ucapkan terima kasih kepada kepada pihak penganjur Ada satu soalan lagi Saya sini yang last ya Boleh Daripada Cik Syahril Adakah pendekatan IOT lebih efisien menggunakan cloud server Sebagai engine untuk hardware Seterusnya kepada policy making Bagaimana dengan data security yang tidak selaras Dengan GKS CTJS Okay Uh, mungkin puan boleh uh, tuan boleh komen berkaitan uh, berkaitan dengan pendekatan IoT um, lebih efisien menggunakan cloud server. Okey, uh, yang ini soalan yang teknikal dan soalan yang bagus. Maknanya ini uh, saya saya yakin siapa nama tadi yang tanya tadi? Nama tadi siapa? Oh, Tapi siapa tadi? Uh, ah Syarizal, ni daripada Just Kedah rasanya. Ah uh, huh? dia rasa ni orang teknikal ni. Bagus soalan ni. Okay, uh, IoT sendiri uh, kena faham dia adalah involvement dengan cloud. Itu hakikat dia lah. Uh, dia mesti kena ada the involvement dengan cloud itu adalah, uh, architecture dia adalah dengan cloud yang saya tunjuk tadi sebab apa, macam mana kita nak integratekan the data tu kalau kita tidak ada cloud uh, itu dia punya part tu yang sebenarnya tricky part kepada mereka yang involve dengan sensor dan sebagainya jadi untuk keselamatan of course uh, kita ada beberapa mekanisme keselamatan uh, dengan uh, firewallnya, dengan decryption, encryption dekat nodes tu Tu jadi yang ada mesh network itu dia dah ada beberapa langkah Confirmation uh, keselamatan wala bagaimanapun, Untuk bagi puan lagi puhat Tuan kalau tuan teknikal Untuk bagi puan Saya sendiri sedang melakukan Research macam mana Nak integrasikan Blockchain tech As a part of Langkah keselamatan lah Betul uh, Sebab itulah Cyber security sangat penting Dalam IOT Dan uh, dia tidak ada Confirmation IOT dengan cloud IOT is a part of the cloud uh, Cloud is a part of the IOT Dalam Architecture tu -er. Mungkin kalau soalan tuan Mengenai adakah keselamatan Dekat cloud uh, Cloud data tu Sebab itulah Pentingnya Uh, lepas ni data storage tu kita bangunkan sendiri kan so far kita tapi betul negara macam ni mereka lebih import integriti sebab dengan dengan da, da, uh, dengan PDPA punya uh, regulation dan sebagainya kan data-data breach -data, of the data personal data dan kalau untuk tuan-tuan data kita boleh angkat masih terapo sebenarnya dekat US dekat Singapore, kita gunakan AWS ha, saya tahu benda tu wait benda kat off record jelah benda masuk kat sini ya itu yang saya buat research data kita kat mana data kita semua ni yang Facebook satu lagi puan visa kan kawan-kawan uh, semua kita ni mudahnya bagi data, jangan kata jangan kata dekat internet apa semua tu dah tak tukar password kita semua tu. Kita ni kalau bagi hadiah pen je pun kita tulis data kita tu tak. Data kita yang kita masuk kedai tu, yang kita masuk kedai, kita tulis nombor, tiba-tiba ada uh, orang nak, uh, nak, nak nak jual uh, insurans, dekat mana data kita bridge? Data kita banyak bridge dekat bank lagi. Data kita bridge dekat KWSP lagi. Itulah sebab satu, lah saya info dalam blockchain. Okey buka sikit pasal blockchain sikit lah. Blockchain technology ni is about data management yang ada uh, technicalities on immutable yang menggunakan uh, pelbagai layer solution. Satu lah saya cuba kombinkan blockchain, IoT untuk isu-isu berkaitan data database lah. Yang mana nanti mungkin kita boleh kaitkan. Contohnya macam mana untuk kata tuan sekalian, tak ramai dekat Malaysia ni saya satunya yang buat research uh, IoT dan blockchain. Contoh macam mana kita nak tokenize uh, rakam satunya contohnya kita tokennya kita bagi dia menggunakan point system. Orang yang banyak mengutip sampah yang membersihkan sampah yang buat recycle kita bagi point. Kalau bagi point nanti kita, kita bagi gift. Kita bagi hadiah free, kita bagi training free bersama dengan alas kita. Kita bagi seminar free. Contoh kan. Ha, itu kita buat tokenize, tokenization supaya ramai lagi yang seronok jadi rakan alas kita contohnya. Ah ha, itu kita buat kita menggunakan blockchain token, boleh gunakan. Dia bukan crypto tau. Kena faham tau. Dia bukan crypto dia, dia token point. Ha, yang mana kita nak, nak reward, kita nak pantau dia data, ha, itu kita buat, saya buat juga on the forensic part data ha, jadi benda tu kita buat, jadi orang lebih seronok, orang lagi happy nak menjadi rakan alam sekitar kalau tak saya je yang sama je dah 10 tahun kan jadi rakan alam sekitar kan, itu pun kadang-kadang kita tertanya-tanya bila lagi ada aktiviti ni kita nak bersama-sama dengan alam sekitar tapi sebab saya ni memang environmentalist, memang saya akan bersamalah walaupun macam mana pun kan ha, macam tu saya suka soalan tuan tu, betul Uh, IOT, cloud tak dapat dipisahkan mesti gunakan cloud sebab data distribution tu melibatkan machine to machine, machine to human uh, gadget punya devices punya connection, ada yang ada mesh network so uh, insyaAllah akan, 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 memang selamat sebab apa ada element encryption, decryption uh, the nodes tu, uh, ada firewall tertentu yang telah diletakkan dekat data kita, tetapi betul di masa akan datang, cyber attack ini sangat, sangat berbahaya orang boleh menggunakan cyber attack boleh boleh shut down uh, the movement IoT devices bukan sekat IoT lah banyak lah kan orang boleh hacking kan orang boleh hacking boleh benda tu boleh berlaku pun tapi of course lah di ibarat macam ni tau kalau ada hacking ada ada dia macam ni tau dia ada, kalau macam ada quantum computing kita ada post quantum computing dia ada dia ada ada virus dia akan ada antivirus sama jugalah kalau ada data yang telah di di hash akan ada orang yang akan protect di data so dia bergantung kepada penggunaan dan juga keselamatan yang kita buatlah Uh, kalau kita tak kunci, kita tak letak kunci, kita tak letak pagar kan, kita buka eh. Walaupun macam mana canggih pintu pun, pintu rumah Puan Hafizah memang canggih gila, kebal pintu besi rumah, rumah dia. Tapi dia tak kunci pintu dia. Dia uh, dia leka mangga tak pakai mangga kan, sama je lah, sama je dalam konteks macam data. Tapi uh, saya take care persoalan tu dan itu yang kita nak kena kembangkan dan tak ada masalah pun. IoT digunakan di seluruh dunia, malahan di level NASA, Google, Microsoft. Mereka telah adopt IoT dan saya yakin alam sekitar akan kembangkan teknologi ni Bersama dengan itu dan kita boleh bantu InsyaAllah Alright Saya harap please eh, tolong uh, whatsapp saya Whatsapp saya bagi nama email handphone sekali lagi Saya nak hadiahkan buku yang bernilai RM300 tu Dalam bentuk e-books kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian Okay saya serah kembali kepada Puan Hafizah uh, Terima kasih Saya tutuplah saya punya presentation dengan Pantun Seperti kata Pantun Melayu Orang tua jalan bertongkat uh, Pak Ali pergi mancing ikan Tapi itu membawa umpan Yang benar jadi kepanuan Yang buruk jadi kesepadan Jumpa anda di Fidak Jaya Jaya dunia, jaya akhirat Assalamualaikum dan salam Rakan alam sekitar Terima kasih Masya Allah, tabarakallah. Terima, Terima kasih pada speaker kita. So macam mana? Rasa lebih pandai tak hari ni? <laughs> lebih pandai. Oh, lepas ni uh, saya, Puan Hafizah tu dah tak boleh nak Aku apa tak boleh nak uh, uh, apa nama tai chi tempat lain ke apa kan sebab dah ada sikit ilmu tentang IoT kan okey so uh, boleh tak kita ucapkan ana uh, no, no, sebelum tu saya nak minta um, you all type kan apa satu perkataan yang you all belajar hari ini dekat chat betul betul boleh tak type. apa uh, yang you all belajar saya, saya akan jam. bagi sini slide Selain ayat Janganlah sebut IOT Sebut apa yang manfaat yang daripada IoT ke konsep apa tu framework ke oh okay. Raspberry Pi. Okay. okay. Blockchain. Okay. Alright. Saya capture ya perkataan yang banyak tu mungkin kita kena bagi lagi detail lagi. ah ha, gitu kan. sebab banyak benda yang kita belajar sebab uh, bila talk about uh, IR 4.0 um, IoT ni salah satu dan sebenarnya uh, untuk Tuan, Cik, uh, Tuan Fendi minggu lepas kita no, minggu lepas ke last two weeks kita baru je buat juga satu seminar uh, bersama dengan Dr. Huda uh, berkaitan dengan cyber security which is ada okay. sebenarnya related dengan IoT okay so uh, next time kita tengoklah lah uh, Helmy dia suruh buat blockchain tu <laughs> okay kita oh <laughs> tengok topik-topik. Uh -huh. itu lagi like it best. Uh -huh oleh data. Alright. Uh, so, uh, kita jom kita ucapkan uh, plantation IoT. Okay, saya bacakan sikit ya. Eh. Tracking. Okay, bagus-bagus. Alright. So jom kita ucapkan terima kasih kepada kita punya speaker, awesome speaker hari ini yang uh, share banyak ilmu daripada konsep architecture use case uh, dia punya apa five element dalam alam sekitar dan sebagainya. Uh, tapi tuan-tuan saya minta uh, tolong jangan keluar lagi. Okay. So kita ucapkan terima kasih. Boleh type terima kasih uh, kepada Tuan FND. Uh, saya pun nak sambung lah pantun dia. Um, Puan boleh, boleh tak kita selfie. Kita wefi ramai-ramai. Print screen. Kita wefi ramai-ramai. Uh, Bukalah gambar tu okay. nak wefi. Wefie. Buka. Buka. Buka, buka terima video. Terima buka. Terima ha? Terima berita, berita, berita. Siapa tu? <laughs> okay. Alright. Uh, so boleh ucapkan terima kasih. Uh, tapi saya tak balas lagi pantun tadi. Ah uh, terima kasih daun keladi lain kali jumpa lagi lah. Ah uh, kita gitu oh, je lah kot pantun saya. Padu lah. Alright. So uh, last five minit ah uh, sikit je, sikit je. Tak sampai lima minit pun insyaAllah. Ah, uh, sebab tuan kita punya penceramah pun dah cakap tentang uh, next. Ah, uh, dah cakap tentang rakan alam sekitar. So saya ambil kesempatan ni sebab ada ah uh, dalam ni pun ada orang-orang uh, di luar daripada JAS. Even mungkin yang JAS pun yang belum jadi ahli rakan sekitar rakan alam sekitar so boleh pergi kepada next next oh nice nice okey ah uh, ni ya dia punya ni simple je myras.doe.gov.my ah uh, okey ini adalah satu uh, aplikasi yang kita baru uh, baru upgrade lah pada tahun lepas so insyaallah ya boleh pergi sini dan daftar self registration ah self registration ah uh, myras.doi.gov.my okey ah uh, kalau tan sri muhidin dia adalah uh, kita punya peserta pertama apa dia punya ahli pertama ah uh, yang saya oh. pernah saya tengok anda salah ahli pertama ah uh, yang tuan nak tak tahulah lah ahli ke berapa tapi ah uh, lebih awal daripada saya lah sebab saya 2018 baru kena ras okey <laughs> alright next uh, itu satu perkara yang saya nak share and then yang kedua saya juga tahu tadi kita cakap tentang waste lah juga kan ada waste management ah uh, so Sekiranya tuan-tuan ada, um, saya nak promo juga, kita ada uh, di Jabatan Anas kita bahagian, uh, kita ada satu bahagian namanya bahagian bahan berbahaya. memang uh, memanglah dia jaga bahan berbahaya. So dia, uh, bahagian ini telah menghasilkan satu dia panggil My E-Waste punya uh, aplikasi mobile yang mana tuan-tuan boleh mengetahui maklumat urusan pantara E-Waste. E, -Wase. e -Wase, uh, pusat pengumpulan yang berhampiran. Uh, so bila masuk dan tu dia akan bagi tahulah. Uh, so, jadi kalau ada komputer komputer lama di rumah tu nak hantar kat mana tak tahu just gunakan MyEWS dan boleh send uh, kepada center yang berdekatan. So uh, saya kira itu sahaja yang saya dapat uh, kita dapat bersama pada hari ini. Saya mengucapkan uh, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir pada hari ini dan especially kepada awesome Speaker. Saya tak sediakan jamuan makan hari ini. Boleh. kita <laughs> dah boleh, boleh berjamu selera aku, aku di pendah, rumah. Aku penda ada, Wan. Ah, okay nanti kita order. Yeah. Okay, okay. Ah, uh, link YouTube ada yang tanya rakaman. Ah, uh, actually, you boleh pergi pada. Okay, oh, jap saya share. Ah, uh, saya share sekarang. Wah, nanti slide uh, saya bagi dekat uh, uh, Cik Ma, eh. saya bagi slide. ah ah Cik Royima. Royima, boleh boleh. Saya boleh. Terus saya akan ah. bagi slide juga lah dekat ah uh, sekali dengan buku sekali. Slide dengan buku saya bagi sekali nanti. Terima kasih. Okay. okay. Alright, so uh, yang nak dengar sekali lagi, kita ada dekat YouTube link yang saya telah share kan Boleh klik dan boleh juga share dengan kawan-kawan yang lain supaya ramai orang yang lebih dapat manfaat daripada sesi kita pada hari ini So uh, untuk itu saya rasa itu saja yang saya dapat, uh, kita dapat bersama pada hari ini Jumpa lagi di lain masa insyaAllah, terima kasih Thank you, bye Oh sorry, sorry. Uh, one last ya, yeah. saya ambil gambar eh yeah. Oh, betul. Wait, so, wait, saya betul kau video. feel it Lupa lah pula, okay Orang uh, penilaian jangan lupa Okey, buka buku ni. Ni ni Penaja. Senayan dah isi dah. Uh, Kasih saya kerasi. minta saya minta urus dia ambilkan gambar. Boleh? Puan Mizan ready. Ah uh, first page. Dah. Saya sukalah Cik Khairul punya background tu. Gambar pokok-pokok ah. Khairul, ah uh, dia dekat imas ke kat mana tu Khairul? Ah uh, dia dekat agak banyak-banyak pokok-pokok. Okey. Okey, page kedua. <laughs> Uh, page kedua ada saya nampak Julaiha, Hai Julaiha, Husna, ada Cik Nazri, Puan Siti Fatimah. Okay. Uh, ada siapa lagi? Uh, Cik Nasir, uh, dalam kereta ya eh. terima kasih. Asri daripada Melaka ni, Puan Hariati uh, and then ada Nurul, Nurul Hidak. Melissa Zul, terima kasih dapat join. Okay, alright. Ah, uh, alright, seterusnya. ah uh, yang seterusnya page ketiga ni tak buka video tak kongsi Okay selalu je kalau buka video ni dia adalah orang yang first line second line lah Okay so yang ni the third line Alright ada Asliza Okay Alright Ah, uh, seterusnya ah uh, Yang keempat Puan Rozana Puan, Ada nama-nama saya sebut nama je lah ya Ah, uh, Cik Zulkifli, Cik Bastia Alright Okey sempat boleh Okey okay. Alright uh, Kalau you all rasa uh, Ni sementara Puan Nizam uh, Capture tu uh, Kalau rasa nak Safety dengan Kita punya boleh Share dekat um, Share dekat uh, You all punya IG ke Facebook uh, Tag lah Tag lah kami Jabatan Alam Sekitar Telah menghadiri uh, Kita punya program hari ni uh, Tag juga Puan uh, Tuan FND Tuan FND ada IG ke Facebook ke TikTok ke <laughs> ha, uh, uh, Ini saya punya Facebook FND ZGP Uh, ataupun Instagram Nanti boleh uh, Tolong add saya lah uh, Tolong add saya Dekat saya punya Facebook lah uh, okay. Ini saya punya link saya Saya boleh uh, Ini saya punya link saya Saya boleh bagi dekat sini Dekat chatbot tu So boleh add ha. ini Saya akan respon lah kan Kalau ada soalan lagi Saya saya harap hubungan ni uh, Berpanjangan Berterusan Dan kita sama-samalah Bangunkan uh, Banyak benda-benda lagi Yang boleh kita buat sama-sama InsyaAllah Alright so terima kasih untuk uh, sesi hari ni so saya kita tutup lah terima kasih dan uh, okay, terima kasih banyak-banyak thank you jumpa lagi okay. assalamualaikum